In an era where knowledge can bring so much joy to the world, where knowledge can be earned from the tip of your fingertips, Pustaka Negeri Sarawak aims to provide that necessity to the people of the far and near, with facilities that is equipped with the up-to-date technology. Research and studies would be a breeze. Understanding the needs of the many, where knowledge seeking is crucial for the growth of the mind, we made it our ultimate goal to serve you the best knowledge center available. Outside our walls, we go and reach out to users and potential users in hard-to-reach areas. We'd go over and beyond by traveling to the suburbs to spread knowledge. To enlighten them through several knowledge activities via Pustaka's knowledge resources in our collection. Our responsibility to share latest technology and information. This way, we can ensure that the passion to seek knowledge never fades. It is our utmost mission to cater for and exceed the expected information needs of our users. For such noble cause, we study the profiles of our varied users to undermine their information requirements, get the needed information resources in whatever available formats, printed, non-print or online, and match them with the requirements. We take the extra miles of informing users about our rich information resources and tell them step by step how to identify, select, retrieve, and use these resources. We want our users to be literate in information and knowledge. We want them to be our knowledge beneficiaries. As our priority to preserve the knowledge and Sarawak heritage collections, we are committed to provide the user with access for those special and unique collections of Sarawak. With the facilities for storage and repositories, we ensure all the collections and public records which are more than 25 years old, and other documents, papers, instruments, statutes and statutory order, regulations or decrees directed by State Secretary to be maintained, preserved and kept in the State Depository on account of their historical value or public importance. We are eager to expand by preserving the collections through legal deposits, donation, bequeath, oral history, and also transfer of public records for permanent preservation, regardless of its format and media. By creating standard bibliographic records, we will ensure the library resources or materials published in Sarawak can be accessed and will be preserved for future generations. We are going beyond boundaries in order to guide, advise and train all Sarawak government agencies with focus on the implementation of records and archives, management practices and standards thoroughly for Sarawak civil service. Researchers can use our facilities to do research on specific materials, whereby assistance is always available. Having been here almost 20 over years as a user of Pustaka, it has been a very encouraging experience. Looking at the staff, how they operate this place, and for the past 20 years, this place is still in a very good shape, and it's even better now. So this is something that is very encouraging for us as users. I think the best thing is that the library actually somehow in a small way that changed my life. First of all, I think the best is that I don't have to buy so many books. And then you don't have to search so far away, but you already can find it in the library. It makes my life easier. You can see, maybe you say reader is very confined to this, maybe very introvert, but actually the books make you more extrovert, meaning that you can actually connect with people better. Thank you very much, Pustaka Negeri Sarawak.
Welcome to the Sarawak State Library, one of the most unique libraries in the world that is surrounded by a park. Whether you are in need of learning materials, reference material, conducive learning environment, the free Wi-Fi, a recreational place for you and your family, or if you're a fitness junkie and looking for a place to jog or work out, the Sarawak State Library got that covered for you. Hi, my name is Charlie. Let me introduce you to the Sarawak State Library. Other than the Sarawak State Library in Kuching, we have other branch which includes the Sarawak State Library Miri branch and the State Record Repository. The State Library houses a variety of collection, which includes the main collection, the reference, the special collections, and electronic collections. The main collections include topics ranging from philosophy, religion, social sciences, languages, pure science, technology, art, literature, and history. We do have non-fictional collection to suit your leisure reading. Did I mention that we have newspaper that we update daily and are available in the newspaper room? No, we have that too. The reference material range from dictionaries, manuals, handbooks, encyclopedias, and atlases. The reference material can be identified from the red label at the spine of the book. These materials are only to be used in the library and not to be borrowed. Photostating is allowed. Simply purchase the photocopy card at the circulation counter level 1. The special collection consists of the Malaysiana collections and Sarakiana collections. To complete these, we have the collections suits our junior reader. Now, these collections are available for the younger user at the Children Infotech, which is the ground floor of the library. Aside from that, we have computers available for you at the same floor in the Multimedia Gallery MMG. To use a computer, make sure that you have registered as a member of the library. Then, just fill in the logbook at the registration counter, and that is about it. Other than the mentioned material, other material is accessible online. For the convenience of our user, we provide online services as well. I'm talking about the Online Public Access Catalog OPAC. All our collections are registered in the OPAC, whereby it can be accessed anytime, anywhere. With that being said, by simply looking up www.librarynet.com.my, user get to check the availability of the books that they are interested in online. OPAC also allow user to locate the materials that they want by obtaining the call number of the book. Call number can be seen at the spine of the book. In other words, you can browse our OPAC and locate the material that you want and reserve it if the status is checked out at the comfort of your home. How convenient is that? In the case that the book is available in other library, loaning book is made possible with the interlibrary loan, whereby user could loan books from other library with just a fee of 2 ringgit. What's more, book loan is available for institution or agency that have registered with the library. This institution can loan up to 50 to 200 books without fee. Aside that, we have vast online database collection exclusively for our member. Our online databases includes journal, magazine, newspaper, and books. To enjoy the unlimited pass, simply log in using the username and password that you have created during registration. Other than browsing the OPAC for books and accessing the online database, you could also do an online renewal and request for books too. Wi-Fi is available for our user at the library compound. To connect to the Wi-Fi, select LibraryNet from the list of Wi-Fi available and
a pop-up will appear asking for the username and password that you have created during registration. Fill that in and you have the access. Now all these are accessible to our member for free. You heard that right, for free. To register, simply provide the librarian at the registration counter on the ground floor with your identification card or passport. The librarian will guide you to fill in a short online form. Activation will be done immediately after you press the submit button. Just remember to approach the librarian for your membership activation. Renewal of membership done yearly. Like the registration, the renewal of membership is also free. Having the habit of misplacing things? Afraid not, we do not provide our user with membership card. However, to access all the services and for future transaction, you will only need to show our librarian your IC. Pengacara majlis, terima kasih Pustaka Negeri Sarawak atas kesempatan untuk kita bertemu ataupun bersua muka pada hari ini. InsyaAllah bagi pihak Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Miri, saya ingin membentangkan pusat sumber sekolah My Home yang kami bina sehingga mendapat kejayaan di peringkat kebangsaan. Baik, dalam membicarakan tentang pusat sumber, kita perlu tahu konsep-konsep yang nak diterapkan. Mengapa kami pilih perkonsepkan My Home, pusat sumber SMK Agama Miri, sehingga menjadi tumpuan guru dan murid untuk mengakses maklumat dan memperoleh bahan bacaan. Penekanan tentang konsep ini membolehkan pengurusan untuk meningkatkan kehadiran pengguna ke pusat sumber dan mengkaji 4 faktor utama yang menggalakkan murid dan guru menggunakan perkhidmatan pusat sumber tersebut, khususnya dalam pasca COVID-19. Untuk makluman semua, konsep ini diasaskan berdasarkan 60% pelajar-pelajar di sekolah SMK Agama Miri datangnya daripada kawasan luar bandar ataupun pedalaman. Jadi konsep yang nak diterapkan ini juga perlu bersesuaian dengan jiwa pelajar ataupun pengguna yang akan menggunakan pusat sumber. Baik, kita telah melakukan penelitian dan menganalisis dan menyenaraikan dan membaiki kelemahan-kelemahan serta terus memperkasakan kekuatan dalam menguruskan pusat sumber sekolah, dan ada berkait rapat dengan untuk membina pusat sumber ini berkait rapat dengan penglibatan komuniti. Kita tarik komuniti-komuniti luar untuk sama-sama membantu. Kita melihat dari sudut pembangunan fizikalnya, perkhidmatannya, dan bila kita laksanakan semua itu, kita mendapat penghargaan demi penghargaan ataupun kejayaan demi kejayaan untuk sekolah. Baik,
Kaedah pelaksanaan kajian ini adalah menerusi pemerhatian dan temu bual yang dilaksanakan bersama dengan murid, guru dan komuniti. Kita tanya murid cara mana yang mereka suka untuk kita bina pusat sumber ini. Jadi kita bina pusat sumber ini bukan hanya daripada idea pihak pengurusan sekolah ataupun guru pusat sumber itu. Jadi kita sama-sama dengan pelajar, dengan cikgu-cikgu, dengan AKP sekolah sering bertukar-tukar idea untuk membina pusat sumber sekolah, dan kita ambil masa beberapa tahun lah sehingga kita mencapai kejayaan. Pada awalnya kita membina pusat sumber ini bukan hanya semata-mata untuk memasuki pertandingan dan sebagainya, untuk memenangi apa-apa dan sebagainya. Tetapi tujuan ataupun matlamat utama kita membina pusat sumber sekolah ini adalah untuk memberi manfaat kepada anak-anak murid kita yang kebanyakannya datang dari luar bandar ataupun kawasan pedalaman, untuk menarik minat mereka menggunakan pusat sumber itu sebaik mungkin. Baik, pusat sumber itu sendiri adalah satu tempat yang menyediakan kemudahan serta koleksi bahan pengajaran dan pembelajaran yang diurus secara sistematik. Pusat sumber menyediakan maklumat, perkhidmatan dan keperluan bagi memperkukuhkan pengajaran-pengajaran untuk penguasaan kemahiran asas serta kemahiran maklumat pendidikan ke arah pembentukan masyarakat berbudaya ilmu, gemar membaca dan berkemahiran belajar sepanjang hayat. Itu tujuan dan matlamat kita. Kita bina pusat sumber di sekolah kita. Okey. Tahukah anda perpustakaan sekolah dahulu dan PSS sekarang banyak perbezaannya. Kalau dulu zaman kita sekolah, zaman saya sekolah dulu, kita kenalinya dengan perpustakaan. Tapi kini kadang-kadang mungkin orang tak tahu, orang mungkin yang senior itu tak tahu apa pusat sumber kan. Pusat sumber itu ialah ganti kepada perpustakaan yang lama dululah. Sekarang dikenali sebagai pusat sumber. Jadi di sini terdapat pelbagai sumber-sumber rujukan untuk pelajar ataupun guru ataupun pihak-pihak yang berkaitan, yang berkenaan untuk merujuk ataupun mendapatkan sumber daripada pusat tersebut. Baik, insya-Allah pada hari ini kita akan membincangkan 4 faktor ke arah untuk membina pusat sumber sekolah, khususnya di SMK Agama Miri. Yang pertama, kita nak bincangkan, nak berkongsi pembangunan fizikal pusat sumber sekolah itu sendiri. Yang kedua, penglibatan menyeluruh semua pihak. Kalau kita lihat, kalau sebelum ini mungkin pendekatan hanya pihak sekolah sahaja yang terlibat dalam membina pusat sumber. Tapi agak berbeza dengan pusat sumber di SMK Agama Miri sebab kita melibatkan semua pihak, khususnya PIBKS. Baik, kemudian kita akan bicarakan juga tentang perkhidmatan yang disediakan di pusat sumber sekolah. Kemudian yang seterusnya, penghargaan dan kejayaan. Baik, pembangunan pusat sumber ataupun fizikal sekolah itu kalau kita lihat, kalau bila mula-mula saya masuk ke sekolah Agama Miri ini, saya melihat keadaan fizikalnya agak dhaif dan agak tidak tersusun. Jadi itu pun antara satu faktor sama ada nak menarik minat pelajar menggunakan pusat sumber ataupun tidak. Kalau kita lihat suasana fizikal pusat sumber itu sendiri memungkinkan dia akan jadi kawan ataupun musuh. Maksudnya di sini kawan tu maksudnya daya tarikan untuk pelajar-pelajar ataupun murid-murid itu masuk menggunakan kemudahan yang ada di pusat sumber, ataupun dia jadi musuh. Musuhnya maksudnya kalau dengar saja cikgu bercakap jom ke pusat sumber, dia jadi boring, dia jadi tak berminat, kalau boleh tak nak masuk. Jadi di sini peranan ataupun idea pembangunan fizikal pusat sumber itu sendiri amat penting untuk menjadikan ianya kawan ataupun musuh kepada murid-murid. Dan alhamdulillah dengan perkongsian idea-idea yang datang dari pelbagai pihak, kita dapat membina pusat sumber sekolah sehingga dia menjadikan salah satu tempat di sekolah ini yang kalau pelajar-pelajar sehari itu dia tak masuk, dia rasa
dia rasa tak puas sebab dia tak masuk dalam pusat sumber, sebab kita sediakan pelbagai perkara, pelbagai elemen-elemen yang menarik yang kita sediakan di dalam pusat sumber kita. Baik, konsep yang kita bangunkan di dalam menghias ataupun hiasan dalaman pusat sumber kita sendiri itu, kita mengamalkan konsep minimalis. Minimalis ini ialah dengan penggunaan unsur-unsur yang sederhana dan terbatas untuk mendapatkan efek ataupun kesan yang terbaik. Minimalis juga adalah berkaitan dengan kesederhanaan. Kita nak lihat kita fokus semua kepada fungsi hiasan tersebut. Kita tak nak lagi konsep-konsep yang lama dulu yang dengan kain berenda-renda, dengan warna-warni yang colourful, yang macam-macam lah. Konsep itu konsep yang lama yang mungkin murid-murid zaman sekarang ni dah tak berminat dah dengan konsep itu, dan mungkin dari segi kesihatan pun tidak berapa bagus, kerana mungkin kalau hiasan-hiasan dalaman yang kita gunakan kain dan sebagainya, dia boleh memangkap abuk dan sebagainya. Jadi kita laksanakan ataupun kita ubah sesuai konsep ini sebelum pandemik dulu lagi, sebab kita matlamat utama kita nak tarik pelajar supaya datang ataupun minat masuk ke dalam pusat sumber. Jadi kita gunakan konsep minimalis. Baik. Jadi perkara utama dalam nak menarik minat seseorang mengunjungi tempat yang kita inginkan adalah suasana kawasan tersebut. Jadi yang ini pun kita akan fikir, mungkin kita tak sesuai lagi dengan cara dulu yang dengan rak yang bersusun, yang nampak malap, lampu dia tak berkesan, mungkin tempat budak duduk selit di celah-celah rak itu, pergaulan lelaki perempuan yang kita tak nampak. Jadi konsep yang kita amalkan ataupun kita bina di pusat sumber sekolah ini lebih kepada konsep moden, tapi berkonsepkan my home. Dia boleh duduk bersila, dia boleh menonton TV dan sebagainya. Dia tak kita ubah kepada mindset pelajar. Oh, kalau masuk dalam perpustakaan ataupun pusat sumber ni ada meja, ada kursi, ada buku. Jadi kadang-kadang yang sebegini pun dia menyebabkan pelajar tu tak berminat. Biasalah anak-anak zaman sekarang ni dia lebih kepada nak tengok dengan mata kepala dia, nak santai, nak relax. Jadi kita selitkan unsur-unsur ini, sambil dia relax, sambil dia santai, dia boleh membaca. Sambil dia relax, sambil dia santai, dia boleh menonton TV. Maklumat-maklumat yang ada di dalam TV pendidikan dan sebagainya. Sambil dia relax, dia santai, dia boleh akses internet yang kita sediakan di dalam pusat sumber sekolah. Jadi ini pun memberi kesan untuk menarik minat murid-murid ataupun pelajar untuk menggunakan pusat sumber. Dari segi hiasan dalamannya lebih kepada konsep di rumah lah. Dia ada sudut ruang tamu dia, sudut berehat dia, sudut santai dia, dia boleh duduk di atas lantai dan sebagainya. Jadi konsep-konsep moden tetapi ala-ala kampung sikit, my home tu kan, sebab majoriti anak-anak murid kita datang daripada kawasan luar bandar. Jadi kita kena sesuaikan dengan budaya mereka juga. Jangan kita nak buat supaya dia ikut kita semata-mata, tak sesuai juga. Jadi kita fikir kita win-win situation, yang mana yang rasa dia selesa sebab dia yang nak menggunakan, pelajar-pelajar yang nak menggunakan. Kita punya klien, klien pusat sumber kita adalah pelajar-pelajar kita ataupun guru-guru kita. Jadi sudut-sudut santai yang sesuai kita bina supaya mereka berminat untuk menggunakan pusat sumber sepanjang masa. Baik, kita lihat kalau dalam gambar ini konsep santai, our home, budak-budak boleh duduk macam di ruang tamu di rumah. Kita ada sudut majalah. Taklah macam dulu kan, kalau masuk pusat sumber orang tengok dalam fikiran mereka meja, kursi. Jadi kita ubah style sikit, kita beli sofa-sofa yang simple untuk mereka duduk. Begitu juga mereka nak main indoor game macam chess, catur, dam dan sebagainya. Kita sediakan sudut-sudut khas
di dalam pusat sumber sekolah. Okey. Baik. Ini sudut-sudut ataupun ruang-ruang bacaan. Mereka boleh duduk. Mereka rak-rak pun kita buat ala moden. Tapi konsep rumah lah. Kita menggunakan kayu-kayu yang mereka lihat di rumah mereka pun ada warna yang sama juga. Warna kayu tu, dan bila datang ke sekolah pun hampir sama. Tapi kita garapkan dalam bentuk yang agak moden sedikit. Okay. Keseronokan. Ini yang diterapkan dalam Sekolahku Sejahtera yang diwar-warkan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia sekarang. Jadi kita terapkan konsep ini supaya mereka rasa seronok, mereka rasa santai. Kan kalau kita tengok anak-anak kita di rumah pun, kalau menonton TV dan sebagainya, dia baring, dia ambil bantal, mengiring ke kiri, mengiring ke kanan. Jadi di sini pun secara santai tapi terkawal lah. Kita wujudkan konsep ini supaya mereka rasa macam di rumah. Jadi bila mereka rasa macam di rumah, mereka akan rasa seronok. Baik. Di SMK Agama Miri, alhamdulillah kita amat menekankan tentang adab. Jadi ini yang selalu diwar-warkan oleh cikgu-cikgu, oleh pengawas-pengawas tentang adab. Yang ni yang kita tekan, semuanya bermula daripada adab. Jadi kita rasa puas hati bila apa yang kita buat, kita laburkan terlalu banyak kos untuk membina pusat sumber dan persekitarannya, dengan harapan pelajar dapat menjaganya. Alhamdulillah, bila kita tekankan adab, semua itu dapat berjalan dengan baik. Tidak ada berlaku sebarang vandalism, wa imma seperti mana yang saya katakan tadi lah, wa imma perkara yang sekecil-kecil pun tak berlaku setakat ini. Baik, dalam konsep kenapa kita tekankan konsep my home ni? My home ni konsep dia boleh duduk sama-sama dan dapat membentuk budaya muafakat. Contohnya kalau kita tengok dalam gambar, dia boleh duduk main chess sekali, dia boleh duduk santai sudut-sudut tertentu secara berkelompok, dan cikgu-cikgu pun menggunakan pusat sumber ni untuk pelbagai perkara, pelbagai program, sama ada untuk PLC, untuk bermesyuarat dan sebagainya. Jadi secara tak langsung akan wujud budaya muafakat, sama ada di kalangan guru ataupun di kalangan murid-murid sekolah kita. Baik. Jadi inspirasi kita bila kita buat memanglah bila dah berjaya kita laksanakan perubahan di pusat sumber, alhamdulillah setelah beberapa tahun kita ditawarkan untuk menyertai pertandingan pusat sumber, dan kita telah mendapat anugerah pusat sumber Johan kebangsaan baru-baru ini. Baik. Setiap sekolah akan mendapat manfaat daripada peningkatan sokongan masyarakat. Yang ini yang kita amalkan, dasar pintu terbuka untuk pihak luar sama-sama datang membantu ataupun sekurang-kurangnya dapat datang memberi idea kepada kita bagaimana kita nak bina pusat sumber sehingga kita berjaya di peringkat kebangsaan. Selain daripada pihak sekolah sendiri membuat benchmarking ke sekolah-sekolah lain yang telah berjaya, sama ada di Semenanjung ataupun dalam negeri Sarawak sendiri. Jadi kita kumpulkan semua maklumat tersebut untuk membina pusat sumber sekolah kita. Jadi bila kita mengamalkan dasar pintu terbuka, alhamdulillah ibu bapa, komuniti luar termasuk daripada Pustaka Negeri Sarawak sendiri datang membantu ataupun memberi khidmat nasihat kepada kita bagaimana kita nak merealisasikan hasrat pusat sumber itu sendiri, untuk membina kemenjadian pusat sumber itu sendiri supaya dapat dimanfaatkan dengan sebaiknya. Jadi kita gunakan pelbagai strategi untuk mempromosi sekolah kita melalui Facebook, melalui WhatsApp grup ibu bapa dan sebagainya, untuk menarik sokongan masyarakat yang berkepentingan untuk membantu kita. Maksudnya kita bina pusat sumber sini ni bukan kita sendiri buat, tetapi kita buka kepada semua pihak yang mana yang nak membantu
untuk membantu. Sebab nak bina pusat sumber seperti mana yang kita tunjuk dalam gambar tadi, bukan dengan kos yang sedikit, kos dia amat besar. Kos dia amat besar. Jadi kita perlu semua pihak untuk sama-sama membantu kita. Kalau tak dapat bagi material, boleh bagi idea dan sebagainya. Itu amalan yang kita laksanakan di pusat sumber SMK Agama Miri. Baik, untuk makluman semua hadirin, bagaimana cara kita menarik penglibatan-penglibatan, kalau kita penglibatan-penglibatan luar untuk sama-sama membantu pusat sumber kita. Yang pertamanya, kekuatan kita ialah PIBKS, penglibatan ibu bapa, komuniti dan swasta. Yang ini yang KPM selalu war-warkan supaya penglibatan pihak luar dalam PIBKS ini dimantapkan di semua sekolah. Jadi bila kita bagi peluang kepada PIBKS untuk sama-sama membantu sekolah, alhamdulillah kita lihat apa yang telah kita kecapi kejayaan. Baik, dalam membina pusat sumber sekolah, kita libatkan semua murid, guru, AKS, PIBG, Wa'imah jaga di depan sekolah pun kita libat sama, tukang masak, ibu bapa, komuniti, jabatan kerajaan dan swasta. Bagaimana penglibatan jaga? Sebagai contoh. Sebagai contoh, bila kita buat kempen satu pelajar satu buku untuk disumbangkan, buku-buku terpakai. Jadi ibu bapa kita minta hantar di pondok jaga. Pondok jaga ialah yang akan merekodkan sumbangan daripada sekian-sekian. Itu maksudnya penglibatan daripada jaga. Tukang masak di asrama pun terlibat juga, apatah lagi ibu bapa dan komuniti. Dan yang paling penting di sini, saya nak kongsi PIBKS kita. Kalau kita lihat follower Facebook SMK Agama Miri, setakat ini kita ada 11,800 orang follower, boleh dikatakan follower tegar Facebook sekolah. Jadi kita memanfaatkan sebaik mungkin follower-follower yang ada untuk sama-sama membantu sekolah. Bagaimana caranya? Jadi kita selalu iklankan apa keperluan-keperluan yang sekolah nak, apa yang sekolah nak buat, apa kejayaan-kejayaan sekolah. Kita iklankan dalam Facebook sekolah. Jadi dia dapat buka minda kepada masyarakat, khususnya follower kita. Oh, SMK Agama Miri nak buat ini. Oh, aku ada di rumah aku tak pakai lama dah, sofa buruk. Ya, contohnya, dia pun inbox. Okey, cikgu, kita ada sofa ni yang masih baru tapi lama dah tak pakai, nak sumbang dekat pusat sumber sekolah, boleh tak? Okey, kita tengok dapat. Begitu juga dengan sumber kewangan. Contohnya kita nak pasang lantai baru dan sebagainya, kita perlukan kos. Jadi kita iklankan dalam Facebook sekolah. Jadi terbukalah kepada masyarakat. Jadi dalam 11,800 tu mungkin kalau ada 200-300 orang yang menyumbang pun dah cukup. Itu cara kita laksanakan. Okey, bila kita dah buat, kita laksanakan sumbangan-sumbangan daripada orang tu, kita iklankan, kita masukkan lagi dalam Facebook sekolah. Okey, kita dah buat. Kita dah laksanakan apa yang tuan-tuan sumbang sebelum ini. Jadi secara tak langsung, orang-orang yang menyumbang itu, walaupun nama dia kita tak mention, tapi dia tengok, oh, ni hasil sumbangan aku bagi kepada SMK Agama Miri. Jadi cara ini secara tak langsung dia akan memudahkan bila kita nak buat perkara-perkara lain. Orang akan tetap menyumbang sebab kita buat. Bukan kita ambil, kita simpan, kita tak buat. Jadi sumbangan-sumbangan orang tu kita laksanakan. Kita ucap terima kasih banyak-banyak kepada semua pihak yang menyumbang. Itu peranan yang kita mainkan dalam Facebook sekolah. Jadi kalau boleh kita lihat dalam Facebook SMK Agama Miri, hampir setiap hari kita update perkembangan terkini apa yang berlaku di sekolah. Jadi di sini pun kena ada skill yang tertentu lah. Dan saya bersyukur kerana saya memiliki guru-guru yang aktif untuk mengupdate aktiviti sekolah dalam Facebook sekolah. Ini yang dimaksudkan peranan PIBKS. Kadang-kadang kita nampak di depan mata kita saja syarikat yang selalu datang berurusan dengan sekolah, ibu bapa, komuniti setempat. Tapi kadang-kadang kita lupa komuniti Facebook kita yang ada di seluruh dunia. Wa'imah yang follow Facebook sekolah dari luar negara pun ada. Ataupun orang Malaysia yang bekerja di luar negara pun ada.
yang tak ada kaitan, anak mereka tak ada di sekolah kita, tetapi mereka jadi follower Facebook sekolah. Bila mereka baca bahawa sekolah nak buat itu, nak buat ini, mereka membantu. Setakat ini alhamdulillah banyak bantuan-bantuan daripada dari Semenanjung sendiri yang datang, yang hantar sumbangan ke sekolah pun ramai. Baik. Seperti mana yang saya maklumkan tadi, cara kita nak menarik pelibatan orang luar, sebab dana untuk membina pusat sumber dan sekitar sekolah ini besar. Jadi KPM pun tak mampulah nak bagi keseluruhannya sebab sekolah terlalu banyak di Malaysia. Jadi cita-cita kita besar untuk sekolah kita. Jadi di situlah peranan PIBKS yang saya maksudkan tadi. Kita manfaatkan media sosial kita, kita sebarkan aktiviti melalui Facebook, WhatsApp, Twitter, Instagram sekolah dan sebagainya. Kita bina repo yang baik dengan masyarakat. Tagline wakaf dan saham akhirat kita gunakan untuk menarik minat masyarakat luar untuk menyumbang. Sebab kita bangunkan surau SMK Agama Miri, surau pun kita manfaatkan dia sebagai salah satu pusat sumber juga. Sebab kita sekolah agama. Jadi kita highlightkan bahawa surau itu sendiri juga sebagai pusat sumber untuk aktiviti agama. Jadi bila kita menggunakan tagline wakaf ataupun saham akhirat itu, jadi bagi orang Islam bila dia lihat tagline atau dia dengar tagline wakaf itu sendiri, itu dapat menarik minat masyarakat untuk sama-sama menyumbang. Sebagai contoh, bila kita iklankan untuk dana wakaf kolah wuduk, kolah wuduk pun kita war-warkan dia sebagai satu pusat sumber. Itu sumber. Jadi di situ ada label-label khas, tata cara berwuduk, perkara-perkara sunat dan sunat sebelum wuduk, selepas wuduk, kita lekatkan di kolah wuduk itu pun pusat sumber. Jadi kita nak bina kolah wuduk itu memakan masa, memakan belanja belasan ribu. Jadi kita iklankan dalam Facebook. Alhamdulillah kita pernah buat dalam masa satu malam saja kita dapat collect 18,000 untuk bina kolah wuduk. Itu melalui PIBG lah, peranan PIBG. Baik. Kemudian kita menganjurkan program-program yang berimpak besar untuk mencari dana. Di bawah PIBG kita buat rumah terbuka sekolah, dan alhamdulillah bila kita buat rumah terbuka sekolah kita dapat kumpul dana sumbangan daripada masyarakat yang besarlah. Kemudian kita laksanakan charity dinner melalui alumni sekolah. Kita laksanakan program run di peringkat antarabangsa dan sebagainya. Ini merupakan sumber-sumber dana yang kita perolehi untuk membangunkan pusat sumber sekolah. Baik, khususnya untuk membina, seperti mana yang saya cakap tadi, untuk membina repo yang baik ini, kita komunikasi kita kena berkesan dengan orang luar, okay? Dengan ibu bapa secara berterusan, di mana sekiranya ada program-program yang kita nak laksanakan, kita libatkan semua pihak untuk sama-sama membantu. Contohnya kalau kita insya-Allah minggu depan kita nak buat klinik matematik ataupun piknik matematik, kita akan bawa budak santai-santai di luar, kita libatkan ibu bapa untuk sama-sama hadir dalam program tersebut. Kita buka ruang, kita bagi peluang kepada semua pihak untuk sama-sama membantu. Kita bukan berdiri sendiri sebab kita tak mampu untuk satu institusi yang besar ini, kita tak mampu untuk berdiri sendiri, jadi kita perlu sokongan dan dukungan daripada pihak luar. Jadi kita buka ataupun beri peluang kepada ibu bapa untuk sama-sama lihat apa keperluan tempat anak mereka belajar. Jadi anak-anak ni dia akan maklum kepada ibu bapa, okey, minggu lepas cikgu ada maklumkan sekolah kita kekurangan ini, perlu itu. Jadi ibu bapa zaman sekarang, zaman yang serba canggih ini, dia faham keperluan tersebut, jadi dia akan menghubungi sekolah, boleh tak kami nak bantu, nak bagi itu, nak bagi ini. Jadi itu cara komunikasi kita sehingga kita dapat membina sesuatu yang hebat di SMK Agama Miri. Baik, komunikasi berkesan ni juga kita kena lihat, bukan hanya pihak pengurusan di kalangan pengetua
penolong-penolong kanan, guru-guru kanan sahaja yang perlu berkomunikasi secara berkesan. Bagi saya, semua guru, terutama sekali guru-guru kelas, sebab mereka ni lebih dekat dengan ibu bapa. Zaman sekarang boleh dikatakan semua sekolah ada grup WhatsApp dengan ibu bapa masing-masing. Jadi peranan guru kelas untuk sentiasa berkomunikasi dengan ibu bapa itu penting. Mereka guru-guru kelas ini merupakan duta kepada sekolah untuk ibu bapa ataupun masyarakat luar. Jadi hubungan ni perlu harmoni. Kita selalu buat perjumpaan dengan ibu bapa dalam majlis-majlis tertentu, sama ada untuk membincang masalah akademik, disiplin, ataupun nak meraihkan ibu bapa yang selama ini menyumbang terlalu banyak kepada sekolah. Jadi dengan ibu bapa ni kita perlu jelaskan sejelas-jelasnya misi dan visi sekolah. Apa sasaran yang kita nak bawa sekolah kita, ataupun apa yang kita nak harapkan kejadian untuk anak-anak mereka. Kita target macam mana untuk anak-anak mereka, khususnya dalam SPM. Kita target sekian pelajar mesti dapat kejayaan sebegini. Itu perlu dijelaskan sebaik mungkin kepada ibu bapa. Jadi bila ibu bapa jelas semua ini, insya-Allah sokongan dan dokongan daripada mereka, mereka akan bagi sebaik mungkin. Sebab ini adalah tempat anak mereka belajar. Baik. Seterusnya, mungkin ada sedikit kelainan apa yang kami amalkan di sekolah kami. Komunikasi berkesan bukan hanya kita cikgu-cikgu dengan ibu bapa, komunikasi berkesan juga guru dengan murid. Guru dengan murid ni biarlah dia jadi macam kawan. Tapi dalam kawalan lah dengan penuh adab. Jadi insya-Allah bila komunikasi berkesan antara guru dengan pelajar ataupun murid, insya-Allah kita mudah untuk minta bantuan pelajar-pelajar kita. Sebab seperti mana yang saya maklumkan awal tadi, majoriti pelajar kita dari kawasan kampung, kawasan pedalaman. Jadi mereka ni kebanyakan ringan tangan. Mereka ringan tulang untuk membantu pihak sekolah. Jadi kita ada skuad simen, kita ada skuad tukang kayu, skuad TV dan dokumentasi dan pelbagai. Jadi pelajar-pelajar inilah yang sama-sama kita membantu membina pusat sumber. Kalau selalu bila orang datang melawat pihak pusat sumber sekolah, orang tanya ini kos berapa, siapa kontraktornya. Jadi yang tu biasanya tidak ada jawapan lah nak dia bagi siapa kontraktornya, sebab kita buat sendiri. Buat rak-rak di sudut-sudut tertentu di dalam pusat sumber itu pun kita secara gotong royong dengan cikgu-cikgu, dengan pelajar, dan terutama sekali dengan kaki tangan sokongan sekolah yang mempunyai kemahiran khusus bertukang dan sebagainya. Jadi kita bina dengan kodrat kita, dengan kodrat yang ada pada kita bina pusat sumber. Jadi bila kita sendiri yang membuatnya, kita bersusah payah, kita berlelah-lelah untuk membina pusat sumber sendiri, jadi akan timbul perasaan sayang yang lebih kepada pusat sumber itu di kalangan cikgu-cikgu, di kalangan pelajar itu sendiri. Dia rasa sayang sebab ini hasil titik peluh mereka sendiri. Ibu bapa ataupun komoditi luar menyumbang bahan-bahan, memberi dana, tapi pelaksanaannya kita buat secara gotong royong. Jadi secara tak langsung pelajar-pelajar ataupun murid-murid ini akan ada semangat yang tinggi untuk menjaga apa yang mereka buat. Jadi kita tak ada, so far alhamdulillah kita tak ada masalah vandalism yang berlaku seperti mana yang saya nyatakan tadi. Baik. Dalam usaha untuk menarik orang luar membantu sekolah, kita sepatutnya dan seharusnya membenahi repo ataupun reputasi yang baik dengan pihak luar, sama ada dengan yang berhormat tempatan, dengan ketua-ketua masyarakat di kampung dan sebagainya. Sama ada mereka datang ke sekolah kita ataupun kita pergi ke sekolah mereka untuk menjalinkan hubungan yang rapat. Bila kita bina repo yang baik antara satu sama lain, alhamdulillah perkara yang ringan ataupun perkara yang berat menjadi ringan. Perkara yang susah akan menjadi mudah untuk kita melaksanakan sesuatu perkara. Baik.
Alhamdulillah, wa imma dengan kerajaan negeri Sarawak pun kita bina repo yang baik untuk membina sekolah menengah kebangsaan agama Miri ini. Baik. Khususnya kita lihat apakah perkhidmatan yang ada di dalam pusat sumber sekolah. Jadi perkhidmatan pusat sumber sekolah di abad ke-21 ini mungkin sedikit berbeza dengan pusat sumber atau perpustakaan yang zaman era saya belajar dulu ataupun tuan-tuan yang belajar dulu zaman orang-orang lama dululah. Mungkin agak sedikit berbeza sebab sekarang ni pelbagai teknologi yang ada yang perlu kita selit masukkan ke dalam pusat sumber itu sendiri. Jadi sebagai seorang pengurus sebuah institusi pendidikan, kita perlu berfikir di luar kotak lah bagaimana untuk membina sesuatu tempat ini yang menjadi daya tarik pelajar-pelajar ataupun klien kita untuk menggunakannya. Bukan kita nak orang kata apa istilah syok sendiri, oh kita dah buat itu buat ini, tetapi manfaatnya tidak dapat digunakan sebaik mungkin oleh klien. Jadi kita bina ikut pendapat ataupun idea-idea yang dilontarkan oleh orang lain juga. Jadi perkhidmatan yang kita sediakan perlu up to date lah bagi memenuhi cita rasa murid-murid yang akan menggunakan pusat sumber. Jadi di pusat sumber kita ini, kita sediakan pelbagai ruang ataupun sudut-sudut khas sama ada di dalam pusat sumber itu sendiri ataupun di luar pusat sumber sendiri. Kita sediakan sebab mungkin dari segi fizikalnya pusat sumber kita tu agak terbatas. Jadi di luar boleh dikatakan di seluruh kawasan sekolah itu kita jadikan pusat sumber dengan adanya sudut-sudut tertentu, sudut-sudut khas untuk dimanfaatkan oleh pelajar. Sebagai contohnya kalau kita lihat dalam gambar ini, sudut muzik pun ada, sudut bacaan santai pun ada, sudut akses internet pun ada. Ini mungkin sedikit berbeza dengan zaman perpustakaan dulu. Ini kita bercakap di era abad ke-21 ini, inilah yang perlu disediakan untuk anak murid kita. Kemudian kalau kita lihat sudut-sudut santai, kenapakah kita memilih tema My Home? Sebab kita buat hiasan dalaman itu seperti mana sudut di rumah kita. Kalau contohnya kita lihat di musim-musim raya kan kita hias elok rumah kita. Begitu juga kita sediakan di pusat sumber sekolah kita macam itu. Okey, rak-rak buku pun kita ubah sesuai sedikit biar ada kelainan untuk menarik minat semua orang berkunjung ke pusat sumber, ke sudut menonton TV secara santai. Inilah yang dikatakan konsep My Home yang kita sediakan. Dia nak baring nak apa, tapi kita adalah peraturan-peraturan yang kita sediakan untuk anak-anak murid kita. Sudut untuk nak main, sudut santai, relax, berehat, sambil-sambil membaca. Kita juga baru siapkan alhamdulillah sudut ruangan TV SMK Agama Miri. Jadi kita dah pun buat program-program live dalam Facebook sekolah. Kita bagi pendedahan kepada pelajar-pelajar kita untuk menjadi pengacara. Kita latih mereka menjadi wartawan dan sebagainya. Jadi alhamdulillah ini pun dapat memberi manfaat sebaiknya kepada mereka. Sebab kita lihat pelajar-pelajar kita ataupun murid-murid kita, idea mereka cukup banyak. Kalau kita bagi peluang kepada mereka, insya-Allah mereka akan dapat luahkan ataupun mereka dapat memberi satu impak yang besar kepada sekolah. Jadi pihak sekolah sentiasa memberi ruang dan peluang kepada anak-anak murid di SMK Agama Miri ini untuk berkarya. Contohnya kita dapat lahirkan beberapa orang pelajar yang berkebolehan menjadi wartawan dan sebagainya. Okey, kita sediakan dulu sudut-sudut komik dan majalah secara santai. Baik, alhamdulillah pusat sumber sebagai My Home ini telah menjadi satu daya tarikan kepada semua pihak untuk dijadikan tempat merujuk, bukan hanya sekadar murid-murid, malah guru-guru pun menggunakan ataupun memanfaatkan pusat sumber SMK Agama Miri ini untuk mencari bahan-bahan
sumber sama ada untuk mereka masuk pertandingan dan sebagainya. Jadi pusat sumber ni jadi tempat rujukan untuk mencari bahan, untuk membuat kertas kerja dan sebagainya. Jadi alhamdulillah bila dah semua yang kita sediakan di sekolah itu dah dimanfaatkan sebaik-baiknya oleh semua pihak, sama ada AKP, guru-guru, murid-murid menggunakannya dengan penuh berkesan. Alhamdulillah kita telah mencipta kejayaan demi kejayaan untuk sekolah. Ini satu penghargaan yang besar kepada sekolah. Kalau kita lihat dalam slide di hadapan ini, kita lihat itu anugerah yang telah kita cipta untuk SMK Agama Miri khususnya dan untuk Negeri Sarawak amnya. Dan yang terkini seperti mana yang saya maklumkan tadi, pada bulan lepas kita telah menerima johan pusat sumber peringkat kebangsaan untuk tahun 2021. Jadi kejayaan-kejayaan lain yang kita cipta dengan adanya sokongan daripada semua pihak, bila kita buka penglibatan kepada semua pihak, alhamdulillah mudah bagi kita untuk membina sebuah sekolah ini dan kita mendapat kejayaan-kejayaan yang besar di peringkat kebangsaan maupun di peringkat antarabangsa. Kita pernah mendapat johan surau imarah peringkat kebangsaan, program-program inovasi peringkat antarabangsa yang disertai oleh pelajar-pelajar kita. Kita mendapat pengiktirafan gold medal dan sebagainya. Kita pernah mendapat anugerah Ma'al Hijrah sekolah terbaik negeri Sarawak. Kita mendapat kunjungan-kunjungan daripada pelbagai pihak yang datang melihat pusat sumber sekolah kita. Jadi kunjungan-kunjungan yang kita terima bukan hanya dari sekolah sahaja, malah agensi swasta, agensi kerajaan luar, NGO setempat yang datang berkunjung. Sekolah-sekolah dari Semenanjung Malaysia pun banyak yang telah berkunjung untuk melihat sendiri ataupun membuat benchmarking ke pusat sumber SMK Agama Miri, bagaimana sebuah sekolah di utara negeri Sarawak ini boleh mendapat johan pusat sumber peringkat kebangsaan. Jadi saya rasa apa yang kita bina untuk SMK Agama Miri ini merupakan satu platform untuk kita pergi ke arah yang peningkatan pencapaian sekolah yang lebih baik lagi di masa hadapan, insya-Allah. Jadi insya-Allah apa yang kita laksanakan di sekolah SMK Agama Miri ini bukan hanya untuk dimanfaatkan oleh pelajar-pelajar ataupun guru-guru sekolah kami saja. Kita terbuka luas kepada mana-mana pihak yang ingin datang melihat atau membuat penanda aras untuk membina pusat sumber di tempat mereka masing-masing. InsyaAllah kita alu-alukan, dan sehingga kini boleh dikatakan hampir setiap minggu ada sekolah-sekolah yang datang berkunjung untuk melihat pusat sumber SMK Agama Miri, untuk melihat bagaimana kita manfaatkan segala sumber yang ada di kawasan sekolah untuk kemenjadian pelajar SMK Agama Miri. Jadi saya rasa mungkin ini sahaja perkongsian yang dapat kita lakukan, dan insya-Allah kita mengamalkan dasar terbuka untuk semua pihak supaya dapat memberi idea untuk kita bina sekolah ini dengan lebih hebat lagi selepas ini, insya-Allah. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wow, that was such an inspiring sharing. Thank you, Mr. Ahmad Fauzi. Now, let's keep the momentum going by welcoming our second presenter, Mr. Brony Lawrence Nawe from Pustaka Negeri Sarawak on inovasi sosial dalam pengurusan ilmu di Pustaka Negeri Sarawak. Hai, salam sejahtera semua dan selamat datang ke sesi perkongsian ilmu bersama saya di Salko 2022. Kali ini saya akan berkongsi pengalaman mengenai inovasi sosial dalam pengurusan ilmu di Pustaka Negeri Sarawak. Jadi di Pustaka Negeri Sarawak, pengurusan ilmu ni merupakan bermula sebagai sebuah idea pada tahun 2002. Pada ketika itu, kalau di negara barat, pengurusan ilmu memang satu topik hangat yang dibincangkan di peringkat tertinggi maupun di peringkat pengurusan. Tapi kalau di Pustaka Negeri Sarawak, itu merupakan satu konsep yang ingin kita adaptasikan ke dalam pengurusan lah. Dan bermula pada itu, idea berkenaan mula berkembang dan kita bincang dalam mesyuarat, dalam forum-forum rasmi yang lain. Dan pada tahun 2007, bahagian pengurusan ilmu ditubuhkan di bawah sektor teknologi maklumat, teknologi komunikasi dan maklumat di Pustaka lah, untuk pertama merancang, membangun, melaksana dan memantau inisiatif ataupun program-program pengurusan ilmu di Pustaka. Jadi di Pustaka Negeri Sarawak, faktor-faktor yang telah mendorong kita untuk menceburi pengurusan ilmu, adalah yang pertama, yang kita sedar ilmu itu harus diurus dengan baik supaya pustaka kekal dinamik dan berdaya saing lah. We want to be on a competitive age. Sebab itu kita buat knowledge management supaya kita sentiasa peka dengan perkembangan terkini maupun dalam proses membuat keputusan di Pustaka. Yang keduanya adalah untuk mengelak pengaliran keluar ilmu dari organisasi lah, disebabkan persaran dan juga kadar pusing pekerja yang meningkat pada waktu itu. Jadi pada waktu itu kebanyakan staf masih baru, juga terdapat staf senior yang bakal bersara. Jadi kita usahakan inisiatif pengurusan ilmu ini untuk mengelak ilmu yang staf-staf ini pegang supaya tidak mengalir keluar daripada organisasi lah. Kemudian yang ketiga, kita sedar yang ilmu itu adalah ramuan penting untuk pemerkasaan kredibiliti organisasi yang boleh membentuk keunikan identiti lah. Jadi ini penting sebab kita mau aktiviti kita lebih unik daripada usaha lain, supaya kita lebih unik dari segi organisasi lah. Yang keempatnya, kita nak mengelakkan kesilapan masa lepas tu diulang. Kesilapan lepas ni kalau diulang dia boleh menyebabkan kerugian lah. Juga kita nak menjana semula ilmu yang lain lah, tidak mau menjana ilmu yang sama. Okey.
So, berdasarkan faktor-faktor ini kita telah menggubal beberapa program ataupun inisiatif awal lah. Antaranya adalah yang pertama itu dan pada kita itu juga kita juga telah menghantar beberapa orang staf ke organisasi yang telah pun mengamal pengurusan ilmu di Malaysia. Yang antaranya adalah Petronas dan Bank Negara lah. Dan antara inisiatif kita yang kita dapat rumuskan daripada benchmarking visit berkenaan adalah rekaman video mengenai pengalaman dan kemahiran staf lah. Yang keduanya rekaman video program-program utama pustaka dan acara-acara seni lah. Jadi rekaman video ini merupakan satu pendekatan yang kita fikir pada waktu itu yang paling sesuai lah untuk digunakan untuk mengurus ilmu di pustaka. Jadi rekaman video ni kita dah mulakan untuk merekod ataupun merekam pengalaman staf dan juga kemahiran mereka lah. Juga rekaman video digunakan untuk merekod program-program resmi seperti seminar, latihan, bahkan perhimpunan staf. Dan inisiatif yang ketiga adalah knowledge cafe dan yang keempat our knowledge session ataupun singkatnya OK session. Di dalam knowledge cafe dan OK session ini kita panggil ataupun kita pilih beberapa orang staf untuk berkongsi pengalaman lah. Alright, so pada mulanya program-program ini berjalan dengan lancar, tapi kita 3 tahun kemudian kita dapati yang pendekatan sebegini kurang sesuai, kerana untuk membuat satu video itu memerlukan kepakaran teknikal lah yang pada ketika itu kurang pada staf. Jadi kita anggap pendekatan rekaman video ni didapati kurang sesuai untuk pustaka lah. Mungkin dia sesuai di Petronas dan Bank Negara, tapi kalau di pustaka dia kurang sesuai. Okay? Disebabkan itu kita melalui satu pendekatan baru melalui melalui inovasi sosial, kita telah merumuskan ataupun menggubal beberapa pendekatan baru lah. Juga hasil lawatan kita ke agensi seperti Jabatan Kerja Raya Malaysia dan beberapa agensi lain, kita telah mendapat idea baru untuk mengurus ilmu di pustaka. Jadi kali ini kita menggunakan pendekatan yang lebih dikatakan lebih murah dan lebih senang untuk dilaksanakan. Okay. Jadi rekaman video ini kita gantikan dengan perekodan dalam pengkalan ilmu lah, yang kita beri nama Pustakapedia. Kemudian untuk knowledge cafe dan OK session kita gantikan dengan pustaka saya. Pendekatannya sama, cuma forum dia berlainan. Okay. So jadi saya akan terangkan mengenai kedua-dua inisiatif baru ini lah. Okay, yang pertama Pustakapedia. Pustakapedia ini merupakan pengkalan ilmu yang berteraskan enterprise wiki. Kita memilih enterprise wiki, enterprise wiki yang kita gunakan adalah media wiki kerana ia adalah yang paling popular ketika dan juga yang paling stabil lah. Kalau kita tengok Wikipedia itu menggunakan engine ataupun berteraskan media wiki lah. So disebabkan itu kita pun menggunakan media wiki untuk pengkalan ilmu kita. Jadi Pustakapedia ni sekarang ni kita sudah ada
1.528 artikel dan 200 pengguna data. Kebanyakan staf pustaka yang menggunakan Pustakapedia ini untuk merekod artikel-artikel ataupun aset-aset ilmu, kemudian dikongsikan supaya orang lain dapat mencapai ilmu berkenaan untuk proses kerja ataupun proses membuat dasar ataupun pembuat keputusan. Okey, yang kedua, yang ni pustaka share. Pustaka share adalah sesi di mana ilmu dikongsi oleh pakar bidang ataupun staf yang berpengalaman. Biasanya untuk satu sesi pustaka share ini kita akan pilih topik-topik hangat lah, pada topik-topik hangat, ataupun kalau tidak ada topik hangat kita pilih mana-mana topik dalam Pustakapedia. Okey, untuk dikongsikan oleh orang yang pakar dalam bidang ataupun orang yang berpengalaman dalam topik berkenaan lah. Okey, so pustaka share ini biasanya diadakan sewaktu perhimpunan staf yang diadakan setiap bulan. Jadi satu sesi pustaka share ini mengambil masa dalam 10 hingga 15 minit lah. Jadi ini telah kita laksanakan kedua-dua inisiatif baru ini. Inisiatif lain yang kita fikir akan kita laksanakan nanti tapi belum ada perancangan rapi lagi adalah program mentor-mentee. Jadi mentor-mentee ini ada satu program di mana kita akan berkongsi ilmu tesis dengan ilmu tesis lah yang sukar untuk direkodkan dalam Pustakapedia lah. Tapi ini merupakan perancangan masa depan dan belum ada perancangan kukuh lagi lah. Okey, selama sejak pengurusan ilmu dilaksanakan di pustaka, kita dapati beberapa isu ataupun cabaran yang saya rasa tidak lebih kurang sama dengan isu yang dihadapi oleh agensi-agensi yang pernah menjalankan pengurusan ilmu di dalam ataupun di luar negara lah. Alright. Jadi di sini saya senaraikan 4. Dia ada banyak lagi tapi ini yang paling ketara. Yang pertamanya adalah kekurangan kemahiran untuk menerangkan ilmu dalam bahasa yang mudah untuk difahami. Kadang-kadang ilmu tesis ini yang terdapat dalam fikiran kita lah yang belum diterjemahkan dalam bentuk eksplisit. Kita nak terjemahkan dalam bentuk eksplisit dalam bahasa yang mudah untuk dipahami itu agak susah. So ini merupakan antara masalah atau isu yang paling utama dalam pengurusan ilmu di pustaka lah. Yang keduanya adalah masa yang diperlukan ataupun masa terluang untuk memberi input ke dalam pengkalan ilmu. Ini masa itu terhad di dalam kita menjalankan tugas. Kadang-kadang tugas itu banyak. Jadi masa untuk kita merekod ataupun membuat artikel dalam pengkalan ilmu itu terbatas. Jadi itu menghalang ilmu itu direkodkan dalam pengkalan ilmu. Itu merupakan satu daripada isu yang utama yang kita hadapi dalam pengurusan ilmu di pustaka. Kemudian yang ketiga, kesukaran untuk memupuk budaya yang memudahkan perkongsian, pembelajaran dan penciptaan ilmu. Ini merupakan masalah klasik di mana-mana organisasi pun budaya untuk berkongsi ilmu tu agak kurang, terutama sekali di negara kita lah. Jadi kalau ilmu tidak dikongsi maka dia akan mati. Kalau dikongsi dia akan hidup lah. Okay? Jadi budaya tu belum ada. Ini kita nak memupuk budaya tu yang
kita menghadapi banyak rintangan lah. Jadi itu merupakan satu lagi isu utama dalam pengurusan ilmu di pustaka. Okey, yang keempat adalah kesukaran untuk merekod ilmu tesis ke ilmu eksplisit. Seperti yang saya terangkan tadi lah, ilmu tesis ni kadang-kadang dia dalam bentuk proses kerja yang belum tertulis dalam mana-mana dokumen, dia cuma wujud dalam fikiran. Jadi orang yang berpengalaman itu yang tahu macam mana menjalankan tugas berkenaan, apa kelemahan dia, apa yang perlu dibuat, langkah-langkah yang perlu, apa yang perlu dielak. Tapi kalau kita nak rekodkan dalam bentuk eksplisit agak susah. Okey? Ini kesukaran yang utama jugalah. Jadi untuk yang keempat ini kita telah fikirkan satu kaedah yang kita fikir sesuai, itu menggunakan pendekatan mentor-mentee lah. Tapi itu belum lagi kita laksanakan dalam proses perancangan lah. Jadi tuan-tuan puan, saya itu saja yang dapat saya kongsikan mengenai pengurusan ilmu di pustaka. Jadi sehingga berjumpa lagi. Once again, that was another awesome sharing. Thank you, Mr. Brownie. Moving up next, let us welcome Mr. Faiz Syafiq Muhammad Ali from Perpustakaan Lingkungan Kedua UKM Bangi to present on evolusi perkhidmatan perpustakaan UKM dalam era pandemik COVID-19. Co-written with Mr. Azlan Muhammad Hamzah, Miss Hayatul Aziah Ghazali, Miss Rizita Kamis, Miss Nik Zaleha Nik Mustafa, and Miss Amira Hafzan Ismail. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera saya ucapkan kepada urus setia bagi Sarawak Annual Librarian COLLOQUIUM ataupun SALCO 2022 yang dianjurkan oleh Sarawak. Okey, berkaitan dengan post-COVID Sarawak Library Way Forward. Okey, pada petang ini saya daripada wakil daripada UKM iaitu Encik Faiz Syafiq Muhammad Ali dan diketuai oleh kertas kerja ini diketuai oleh Puan Nur Asyah Muhammad, Encik Azlan Muhammad Hamzah, Cik Hayatul Azlah, Cik Rozita Kamis, Puan Nik Zaleha Nik Mustafa, saya Encik Faiz dan juga Cik Amira Hafsan. Kami daripada wakil daripada Perpustakaan Universiti Kebangsaan Malaysia. Okey, pada sesi petang ini, pembentangan saya akan merangkumi kepada pengenalan objektif perkhidmatan, inovasi dan kreativiti perkhidmatan, cabaran, impak dan juga rumusan. Okey, bagi pengenalan. Okey, pada 18 Mac 2020,
kerajaan Malaysia telah mengumumkan PKP ataupun Perintah Kawalan Pergerakan dilaksanakan di seluruh Malaysia. Selari dengan arahan daripada kerajaan tersebut, pihak UKM juga telah mengeluarkan satu perkeliling oleh Naib Chancellor iaitu bilangan 12020 COVID-19 berkaitan dengan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan yang dikeluarkan pada tarikh 17 Mac 2020 di mana semua aktiviti perkhidmatan perpustakaan perlu ditutup sepenuhnya dan warga UKM perlu bertugas atau bekerja daripada rumah. Bagi aktiviti-aktiviti yang memerlukan pemantauan, aktiviti tersebut dapat dijalankan secara mingguan dan mengikut penggiliran. Okey, tugasan itu dilaksanakan secara dan tugasan lain dilaksanakan secara bekerja daripada rumah. Perpustakaan UKM juga telah mengambil satu tindakan proaktif dengan menyediakan satu garis panduan perkhidmatan perpustakaan perkhidmatan kemudahan perpustakaan UKM semasa pandemik COVID-19 bagi memastikan prosedur operasi standard SOP yang telah digariskan oleh KKM dapat dipenuhi. Perpustakaan UKM juga telah mengambil langkah proaktif bagi menangani masalah cabaran ini, berteraskan strategi pengurusan yang holistik demi menjamin operasi perkhidmatan berterusan dan tadbir urus yang baik ketika pandemik. Ini merupakan contoh-contoh garis panduan yang telah dikeluarkan oleh UKM dan juga Perpustakaan UKM. Okey, jadual bekerja dari rumah juga telah dikeluarkan dan kaki tangan perlu bertugas secara penggiliran dan jadual ini telah disediakan oleh unit pentadbiran perpustakaan. Okey, poster penutupan perpustakaan, perkhidmatan perpustakaan dan kemudahan sepanjang tempoh PKP juga telah dihebahkan kepada pelanggan perpustakaan. Okey, seterusnya bagi objektif perkhidmatan. Bagi objektif evolusi perkhidmatan ini adalah bagi memperkasa dan mewujudkan perkhidmatan baharu bagi memenuhi keperluan pelanggan, menyediakan perkhidmatan dalam talian yang lebih meluas demi memastikan perkhidmatan perpustakaan berterusan dan tidak terjejas. Bagi inovasi dan kreatif perkhidmatan perpustakaan, terdapat 10 perkhidmatan yang telah ditawarkan kepada para pelanggan dan perkhidmatan ini diwujudkan bagi memenuhi keperluan pelanggan dan juga diperkasakan perkhidmatan-perkhidmatan yang telah diwujudkan oleh perpustakaan. Sebagai contoh, pinjaman pandu lalu atau drive-thru. Perkhidmatan ini telah ditawarkan sejak daripada tahun 2014 lagi iaitu sebelum pandemik dan diperkasakan sepanjang tempoh pandemik. Penghantaran pinjaman buku ataupun door-to-door service juga telah dilaksanakan sebelum pandemik tetapi diperkasakan dengan lebih meluas di seluruh cabang perpustakaan UKM. Okey, bagi pinjaman bahan secara pos, perkhidmatan ini merupakan perkhidmatan baru yang diwujudkan semasa tempoh pandemik. Perkhidmatan ini telah diwujudkan pada Disember 2020 bagi memastikan perpustakaan dapat memenuhi keperluan pelanggan semasa tempoh pandemik yang mereka tidak dapat merentas daerah. Okey, bagi memastikan sumber digital perpustakaan dapat digunakan secara optimum, kelas kemahiran maklumat secara atas talian juga telah diwujudkan pada tahun Jun 2020 dan khidmat rujukan yang sebelum ini dilaksanakan secara fizikal ditransformasikan kepada bentuk digital bagi memastikan pelanggan dapat berkomunikasi dengan pihak perpustakaan dengan lebih baik. Okey, sebagai sebuah universiti penyelidikan, sokongan penyelidikan terhadap penyelidik diperkasakan dengan mewujudkan lebih banyak aktiviti yang dilaksanakan secara dalam talian. Okey, promosi melalui media sosial juga telah dipergiatkan dan diperhebatkan semasa tempoh pandemik itu. Okey, semasa tempoh pandemik ini, pelanggan tidak dapat merentas daerah atas arahan kerajaan, jadi pihak perpustakaan telah menawarkan ataupun membawa pameran di dalam bentuk fizikal terus kepada pelanggan melalui pameran koleksi secara maya.
Jadi pelanggan tidak perlu hadir ke perpustakaan dan mereka boleh melihat pameran tersebut melalui platform yang telah disediakan. Okey, sepanjang tempoh PKP itu juga kita telah diarahkan untuk berada di rumah. Jadi bagi memenuhi aktiviti di rumah, perpustakaan juga telah mewujudkan satu bicara tokoh atma. Okey, jadi pelanggan dapat memenuhi masa mereka dengan melihat tokoh-tokoh atma yang telah ditawarkan oleh perpustakaan. Webinar, wacana secara online dan juga hari bersama pelanggan juga turut dilaksanakan bagi menghargai pelanggan-pelanggan perpustakaan. Okey, pinjaman pandu lalu ataupun drive-thru perkhidmatan ini kita telah tawarkan sejak tahun 2014 lagi oleh kumpulan inovasi kreatif di perpustakaan. Jadi semua pelanggan perpustakaan boleh menggunakan perkhidmatan ini. Jika kita lihat pada tahun 2019 iaitu sebelum pandemik, perkhidmatan ini hanya digunakan oleh sebanyak 42 naskah bahan sahaja. Tapi sepanjang tempoh 2020 dan 2021, perkhidmatan ini telah meningkat daripada 42 kepada 240 dan kepada 600 lebih jumlah permohonan yang telah dibuat oleh pelanggan perpustakaan. Okey, untuk penghantaran pinjaman buku ataupun door-to-door service, perkhidmatan ini diperkenalkan pada tahun 2016 dan perkhidmatan ini hanya ditawarkan oleh untuk kaki tangan UKM, ahli akademik dan juga pensyarah UKM juga. Okey, ini merupakan contoh poster door-to-door service yang kita tawarkan dan buku akan terus dihantar kepada pihak pemohon melalui kaki tangan perpustakaan. Jika kita lihat statistik juga, perkhidmatan ini juga telah meningkat, okey. Hampir 90% peningkatan kita lihat daripada tahun 2019 kepada tahun 2020. Okey, pinjaman secara pos, kita perpustakaan telah menjalinkan kolaborasi bersama pihak Pos Malaysia untuk menawarkan perkhidmatan ini. Jadi pelanggan hanya perlu mohon secara dalam talian dan bahan akan terus dihantar kepada pelanggan terus di rumah dan semua pelanggan, semua warga UKM boleh menggunakan perkhidmatan ini. Okey, kursus kemahiran maklumat ini amat sinonim dengan perpustakaan UKM. Okey, jadi sejak Jun 2020 kita menawarkan kursus ini secara dalam talian. Jadi di dalam kursus ini kita akan membantu pelajar bagaimana untuk mengoptimumkan penggunaan sumber digital yang ada di perpustakaan. Promosi untuk kursus ini juga telah diperhebatkan dan pelanggan, dan kita boleh lihat jumlah pelanggan yang menghadiri kursus ini juga terus meningkat dari semasa ke semasa. Khidmat rujukan dan nasihat pelanggan. Kami di perpustakaan UKM masih menawarkan khidmat rujukan kepada pelanggan secara fizikal, tetapi sejak pandemik perpustakaan kita ditutup, jadi untuk memenuhi keperluan tersebut kita telah wujudkan perkhidmatan ini secara di dalam bentuk digital. Banyak aplikasi yang kita telah explore atau kita telah terokai untuk menawarkan perkhidmatan ini kepada pelanggan. Kita menggunakan pada Mac 2020 kita menggunakan satu aplikasi open source iaitu GivoChat. Dan kita tukar kepada aplikasi Talk2 pada 2021 selari dengan pelancaran laman web baru perpustakaan. Okey, kita juga turut ada WhatsApp perpustakaan di mana pelanggan boleh berinteraksi dengan pustakawan di UKM melalui aplikasi tersebut. Okey, untuk sokongan penyelidikan, kita telah tawarkan pelbagai aplikasi kepada mereka bagi memenuhi keperluan penyelidikan mereka. Okey, jadi pelanggan hanya perlu membuat permohonan melalui digital ataupun borang-borang yang kita sediakan secara di dalam bentuk digital untuk kita memberikan maklumat-maklumat yang mereka inginkan. Okey. Seterusnya, promosi melalui media sosial. Okey, sejak pandemik COVID-19 ini berlaku, perpustakaan UKM telah mempergiatkan dan juga memperhebatkan penggunaan media sosial bagi memenuhi keperluan pelanggan.
promosi perkhidmatan, kemudahan dan juga koleksi serta aktiviti yang dibuat di perpustakaan dipromosikan melalui media sosial dan juga dibuatkan secara langsung melalui platform ini. Jadi kita telah wujudkan Facebook, Instagram, Twitter, laman web, TikTok dan sebagainya bagi memenuhi keperluan pelanggan selain kita mengikut arus pemodenan. Okey, pameran koleksi secara maya pun kita telah laksanakan. Jika sebelum ini kebanyakan pameran yang kita tawarkan hanya dah di dalam bentuk fizikal. Tetapi sejak pandemik COVID-19 ini berlaku, perpustakaan membawa pameran ini kepada pelanggan melalui platform Facebook dan juga laman web perpustakaan. Kita banyak mengadakan pameran-pameran bagi mempromosikan bahan-bahan yang kita ada. Okey, Facebook Live Bicara Tokoh Atma ini merupakan satu inisiatif yang sangat baik telah dilaksanakan oleh Perpustakaan Alam dan Tamadun Melayu, iaitu salah satu perpustakaan cabang di UKM. Mereka telah laksanakan bicara dengan memanggil tokoh-tokoh daripada Institut Alam dan Tamadun Melayu bagi menceritakan bahan-bahan ataupun isu-isu semasa yang berlaku di Malaysia. Webinar dan wacana secara online juga turut banyak dilaksanakan sepanjang tempoh pandemik ini bagi memastikan pelanggan dapat berkomunikasi dengan perpustakaan. Hari bersama pelanggan yang sebelum ini dilaksanakan secara fizikal juga kita laksanakan secara digital bagi menghargai pelanggan-pelanggan perpustakaan UKM. Dan kami telah mendapat komen yang positif dan amat baik daripada pelanggan dengan melaksanakan hari bersama pelanggan digital ini. Okey, selain daripada inovasi dan kreativiti yang baru untuk memenuhi keperluan pelanggan semasa tempoh pandemik, terdapat cabaran-cabaran yang perpustakaan hadapi. Okey, antaranya terpaksa melaksanakan tugasan daripada rumah ataupun secara penggiliran. Okey, semasa tempoh bekerja dari rumah ini, tugasan itu dilaksanakan mungkin melebihi tempoh masa bekerja, iaitu mungkin selepas pukul 5 petang itu masih kita mengadakan mesyuarat dan sebagainya. Selain itu juga kaki tangan perlu membahagikan masa mereka dengan tugasan yang perlu dibuat di rumah. Gangguan rangkaian internet juga salah satu faktor yang sering dihadapi oleh kaki tangan UKM. Okey, semasa berlangsungnya mesyuarat bahagian, kualiti, ikhtisas dan lain-lain, terdapat juga gangguan internet seperti terputus, tidak dapat berkomunikasi atau membuka kamera, mikrofon dan sebagainya disebabkan rangkaian internet yang tidak cukup kuat. Okey, penyampaian maklum balas dan perkhidmatan juga adalah terhad. Jadi pihak perpustakaan UKM perlu proaktif untuk mempelajari ilmu baru dalam tempoh yang amat singkat. Okey, jadi di situ kami perlu wujudkan platform yang baru seperti live chat, WhatsApp dan email untuk memenuhi keperluan pelanggan dalam tempoh yang amat singkat tanpa perlu membuat uji cuba dan sebagainya. Pelanggan juga menghadapi kesukaran kerana mereka tidak dapat merujuk bahan perpustakaan secara fizikal. Jadi pihak perpustakaan terpaksa memperkasakan perkhidmatan yang kami ada dengan menawarkan perkhidmatan yang lebih baik kepada pelanggan dengan menyediakan perkhidmatan penghantaran buku ataupun door-to-door service, perkhidmatan pandu lalu, perkhidmatan pinjaman secara pos dan juga pay-per-view. Okey, kurang kemahiran dalam penggunaan ICT. Okey, sepanjang tempoh pandemik itu, kita tidak mempunyai masa untuk mempelajari menggunakan ICT ini. Jadi, kaki tangan perlu mempelajari ICT berserta dengan bertugas juga. Jadi, di situ mempunyai limitasi yang amat terhad. Prasarana yang terhad juga salah satu cabaran yang dihadapi kerana tidak semua kaki tangan di perpustakaan mempunyai komputer, rangkaian internet dan sebagainya. Pandemik COVID-19 ini juga telah memberi satu impak yang positif kepada perpustakaan. Kerana di sini semasa pandemik ini berlaku, kita boleh lihat banyak lahirnya kaki tangan yang lebih kreatif dan inovatif. Okey, kekangan semasa bekerja dari rumah ataupun secara
Penggiliran juga menyebabkan terhadnya masa di pejabat. Jadi mereka perlu memikirkan inisiatif baru bagi memastikan tugasan mereka dapat disiapkan dalam tempoh masa yang telah ditetapkan. Antara contoh yang kita boleh lihat hasil inovasi daripada kaki tangan adalah dengan menggunakan ataupun mengoptimumkan penggunaan Google Drive, kemudian membuat pemfailan secara digital ataupun salinan lembut. Impak kepada perpustakaan juga, ini merupakan contoh-contoh inovasi yang telah diwujudkan oleh kaki tangan, iaitu dengan mewujudkan penggunaan QR code untuk kehadiran pelanggan di perpustakaan untuk melihat koleksi, dengan mewujudkan banyak video-video yang kreatif untuk mempromosikan ataupun untuk menunjukkan penggunaan perpustakaan semasa tempoh pandemik, dan juga mewujudkan pemantauan alat kawalan suhu secara dalam talian. Perubahan kepada proses kerja mengikut SOP baru juga merupakan salah satu impak yang telah kita lihat semasa tempoh pandemik ini berlaku. Sistem yang berasaskan web diperkenalkan bagi membolehkan proses kerja yang dilaksanakan dapat dilaksanakan walaupun di luar pejabat. Banyak dokumen-dokumen yang sebelum ini dibuat secara bentuk bercetak juga telah ditransformasikan kepada salinan lembut bagi menggantikan dokumen-dokumen bercetak. Selain itu, pandemik ini juga telah memberi impak yang amat positif kepada penggunaan kepada sumber digital perpustakaan. Kita boleh lihat dengan banyak peningkatan kepada penggunaan sumber-sumber elektronik di perpustakaan. Jumlah muat turun artikel daripada pangkalan data juga turut mengalami peningkatan yang ketara. Selain itu, pihak pengurusan juga sentiasa memastikan peruntukan terhadap perolehan sumber elektronik diberi keutamaan. Dan next adalah untuk pihak perpustakaan lebih memperluaskan terhadap langganan sumber maklumat elektronik berdasarkan permohonan dan cadangan daripada pelanggan, iaitu ahli akademik. Kita boleh lihat dekat sini akses kepada penggunaan pangkalan data perpustakaan meningkat dengan amat ketara sepanjang tempoh pandemik ini berlaku. Ini merupakan antara transformasi ataupun transformasi perpustakaan semasa pandemik daripada bulan Mac sehinggalah kini, dengan wujudnya pelbagai platform-platform yang baru bagi memastikan kami dapat menawarkan perkhidmatan yang terbaik kepada pelanggan perpustakaan UKM. Pelanggan juga, kami juga telah melaksanakan pelbagai perkhidmatan-perkhidmatan yang baru bagi memastikan perpustakaan UKM memenuhi SOP ataupun norma baru yang telah ditetapkan oleh Kerajaan Malaysia dan juga UKM. Temu janji untuk merujuk kepada koleksi juga telah diperkenalkan, dan pelanggan perlu membuat temu janji dahulu, sama ada pelanggan ataupun pembekal perlu membuat temu janji dahulu sebelum hadir ke perpustakaan. Penjarakan fizikal di ruang bacaan, pengibasan suhu, penggunaan pelitup muka, pembersihan ruang sentiasa dilaksanakan bagi memastikan pelanggan perpustakaan berada di dalam keadaan yang selamat. Kami telah mendapat pelbagai maklum balas yang positif daripada pelanggan semasa tempoh pandemik ini berlaku. Ini merupakan salah satu penghargaan yang telah diperolehi oleh perpustakaan UKM. Apa yang saya boleh rumuskan, evolusi perkhidmatan yang dilaksanakan semasa pandemik ini telah menerima maklum balas yang amat positif daripada pelanggan. Kami juga telah mempelajari dan juga mengadaptasi perkhidmatan sedia ada dan memperkenalkan inisiatif baru semasa pandemik, terutamanya perkhidmatan secara dalam talian kepada pelanggan, bagi memastikan pelanggan sentiasa mendapatkan perkhidmatan yang terbaik daripada perpustakaan UKM. Akses kepada koleksi perpustakaan juga dapat dioptimumkan selari dengan revolusi industri 4.0. Walaupun dalam tempoh pandemik ini amat penting kerana kita sekarang ini sedang menuju kepada industri revolution 4.0 ini. Kreativiti atau inovasi perpustakaan
juga dipertingkatkan melalui penggunaan web portal yang baru yang lebih mesra pelanggan. Okey, laman web ini telah kami kenalkan pada awal tahun 2021 dan juga kami juga telah membuat penciptaan alat pemantauan kawalan suhu dan kelembapan data logger secara dalam talian bagi memudahkan kaki tangan memantau suhu dan kelembapan di ruang-ruang yang telah ditetapkan. Sekian sahaja daripada kami pihak Perpustakaan UKM. Itu sahaja daripada saya. Terima kasih. Such an amazing teamwork you got there. It shows, yes, it shows. But with that in mind, let us welcome our next presenter, Miss Rozana Octavia Raymond Umpu from Pustaka Negeri Sarawak on the title Book-Based Services, co-written with teammate Miss Catherine Alex. Thank you to our MC, Ms. Nofaizan, and good day to all. Thanks for giving me and my colleague, Ms. Catherine Alec, the opportunity to present our paper at Salco this time. And today we would like to share one of our services, which is book delivery service called Book-Based Services. As we all know, the COVID-19 has a significant impact on library services to users, especially on circulation services. And with the restriction of movement and social distancing in the early outbreak of COVID-19, the pandemic has impacted the user's need for genuine, authentic information which available in the library. And this paper, our paper is aimed to provide an overview of book-based services, which is one of the service provided by Sarawak State Library in delivering the information needs to users since the beginning of COVID-19 pandemic back in 2020. So according to the library, to the American Library Association, almost all libraries initially limited access to the physical library at the beginning of the pandemic. Same goes to Pustaka Negeri Sarawak. We also closed to public since March 2020, and due to the unexpected circumstance, there was a rise of the usage of online resources. Movement Control Order, MCO, also triggered the rise of online library services and virtual library activities such as webinars, open learning, and etc. since we are closed to public and unable to organize physical activities.
And all the promotional activities were conducted through social media such as Facebook, Instagram, and YouTube. And due to MCO, users are also unable to borrow printed library materials and use the facilities at the library. So due to this situation, we finally came out with the idea of providing book delivery services that we call Book Bear Service. So this is in support of reading programs and reading activities during COVID-19 pandemic. So this service is a direct-to-consumer book borrowing service that can be downloaded via Angkasa 2 app through the Google Play Store or App Store. So this our book bear service start operating on June 13, 2020 at Pustaka Negeri Sarawak, Kuching and Miri, and 1st September 2020 at Pustaka Negeri Sarawak, Sibu. And book bear service aim to ensure that users have access to the library collection, as the Sarawak State Library has not fully opened its premises during the pandemic. So after operated for more than 2 years, so until August 2022, Book Bear Services successfully delivering about 10,150 books to 1,450 users in Sarawak. This is the logo for Book Bear Services. So we choose Bornean sun bear as our logo because this species only available in Borneo, and that makes it special, just like our Book Bear Services. This is how Book Bear Services work. First, they have to download Angkasa 2 app from Google Play or App Store, and the logo is here. And then after they log in, they will search for their preferred books and share their book details through Pustaka's WhatsApp. And then after that, they must state their name, address, and preferred pickup or time of delivery. And then after that, all they need to do is wait until the book is delivered to them. And by using this service, they can borrow up to 10 books for 14 days. The target users for Book Bear Services are members of Pustaka Negeri Sarawak. So in order to use this service, they must register as our member. So our members consist of children, adult, student, senior citizen, and special needs. These are some of the feedbacks that we get from our users and some of the happy faces who get benefit from our Book Bear Services. In providing Book Bear service, we also face some limitations such as the availability of the library materials. The books might be lost or missing, might be checked out by other users, or damaged or under repair. So in this case, we will advise users to choose other books or ask them to reserve the checked out book, or if possible, we recommend them to use our interlibrary loan if that book available in other library. And the second one is the remote location of the potential user. Book Bear services only delivered within 20 km from Pustaka Negeri Sarawak. So Book Bear will not be able to reach a user beyond 20 km. So in this case, we will retrieve the books and ask our user to come to Pustaka to collect the books. In conclusion, COVID-19 has a significant impact in providing information services to users. However, this pandemic is also a blessing in disguise to library services, where there are various new initiatives created and established in order to ensure that users will be able to use the services provided even during the crucial time in support of their daily tasks and information needs. So before I end my presentation, I would like to share with you a wonderful montage about Book Bear services created by our colleague from Pustaka Sibu. And this will end our sharing for
now, and thank you. Have you heard of book-based service? Book-based service is one of services that Pustaka News offered to users. This service has started in Pustaka News Kuching and Pustaka News Miri on June 13, 2020, and followed by Pustaka News Sibu on September 1st, 2020. The objective of book-based service is to allow effective learning of books during the recovery, movement control order, and users have access to the State Library's collection. Book-based service is a direct-to-user book borrowing service by downloading Angka.1 application through Google Play Store or App Store. And now it becomes one of our borrowing methods. Are you wondering who is eligible to use this service? Indeed, all Pustaka Negeri Sarawak members who registered can use this service. When our member can use this service, we offer same-day delivery to our library users upon request. Where it is available in 3 of our branches, mainly in Kuching, Sibu, and Miri, within 20 km radius. Why this service unique? Firstly, it is free of charge delivery. Secondly, we offer door-to-door lending service. How to use book-based service? Firstly, you need to download Angka.1 application from Google Play or Apple App Store. Then, search for your preferred books via Angka.1 app. You can share us your book details to following numbers. You need to include us your name, address, and let us know if you prefer self-pickup or your books to be delivered straight to your doorstep. And all you have to do is wait until the book is delivered to you. Tapi walaupun kami orang tutup, perkhidmatan book pay kami orang masih berjalan seperti biasalah. Perkhidmatan book pay tu di mana kita orang boleh request bukunya yang kita orang nak pinjam dan kami orang akan hantar ke rumah lah. Radius 10 km, free je kami orang hantar. Secara percuma perkhidmatannya. Through this service, our users can still get connected with us, so no one left behind.
That was excellent. Thank you, Ms. Rozana. Without taking much of your time, please welcome our last presenter for today, none other than Mr. Edison Rickett himself, with the title Pandai Program, winning the 2022 UNESCO Confucius Prize for Literacy. Good day, ladies and gentlemen. My name is Edison Rickett from Pustaka Negeri Sarawak. It's an honor for me today to stand in front of you virtually to deliver a paper presentation on People Accessible Network for Digital Empowerment and Inclusivity Pandai program, winning the UNESCO International Literacy Prize 2022. Today's presentation, I would like to share on our experience towards winning the 2022 UNESCO International Literacy Prize. Pustaka Negeri Sarawak is awarded the UNESCO Confucius Prize for Literacy for its program People Accessible Network for Digital Empowerment and Inclusivity Pandai. Project initiated in 2018, the Pustaka Negeri Sarawak is one of the players appointed by Sarawak government in Malaysia to enhance the competency and readiness of all community in the state to embrace the digital economy. Since its installment, the library has been working to establish a digital-ready community by enhancing digital skills and competency and promoting inclusive digital participation. The program has been developed in the context of the Sarawak Government Digital Economy Initiative in collaboration with Sarawak Multimedia Authority. It consists in a free online courses available through the portal openlearning.com that promote digital inclusivity, awareness, and skill among Sarawakian in Malaysia. The program is designed to allow participants to acquire skill in the use of information communication technology ICT, improving their digital literacy and creating greater awareness on the importance of gaining knowledge and on a lifelong learning. The program is taking place in several literacy learning spaces via e-learning platforms such as Digital Community Center, libraries, and from 2018 to 2022, a total of 81,057 learners benefited from it. Pandai by offering a more convenient, consistent, and interactive way to learn, and was able to promote digital inclusivity and change the life and livelihoods of thousands of people through literacy, reaching those who need the most and most at risk of being left behind. Indeed, through the module, local community acquire skill that will enable them to understand how to use the mobile devices in their daily activity, as well as being empowered to become digital citizens, being capable not only for navigating the internet and social media, but also using technology positively and effectively. During the COVID-19 pandemic, while closed, the library continued to provide online services and programs and develop a number of new initiatives, mainly harnessing social media such as Facebook, Instagram, Twitter, YouTube, Google Meet, and Zoom Meet. The post-COVID new normal will see the increase in speed, device, and impacting existing library services, program, and activity. In the future, the library hopes to become a platform that can be used also by other ministries to develop new e-learning courses such as online courses for tourism, but also entrepreneurship courses for women, social development program, online business, to name a few. Jadi aku tak berjamin nanti kabui. If we know how to use computer, if we know how to use our handphone, WhatsApp, nama FB semua lah. I think it would be easier for you to do communication. Angka business pun boleh agak aku. Information on Sarawak and information on Pustaka in a box to me is very useful lah.
The UNESCO International Literacy Prize application usually open in April each year. All champions in the field of literacy learning are encouraged to apply and nominate their favorite candidate around the world. Every year, UNESCO will reward 6 individuals or organizations for their outstanding project that promote literacy learning, and for this year, editions are requested to reflect around the theme Transforming Literacy Spaces. The team aims to present in the different existing learning spaces, work, school, family learning center, and highlight the relation and various interconnection among them. Since 1967, the UNESCO International Literacy Prize have rewarded excellence and innovation in the field of literacy. Over 506 projects, programs around the world have received recognition and support from their excellent work. Currently, there are 2 UNESCO International Literacy Prize, the UNESCO King Sejong Literacy Prize 3 Award, established in 1989 and supported by the government of the Republic of Korea. It gives special considerations to programs that promote mother language-based literacy development. Each of the King Sejong Literacy Prize winners receive a medal, a diploma, and US dollar 20,000. The UNESCO Confucius Prize for Literacy 3 Awards, established in 2005 and supported by the government of Republic of China. This prize recognizes the program that promote literacy, including functional literacy, leveraging in technological environment in support of adult in rural area and out of school youth. Each UNESCO Confucius Prize for Literacy winner receive a medal, a diploma, and US dollar 30,000. In terms of eligibility, open to all government, non-government organizations, and individuals who, through project and program, contribute to the promotion and advancement of literacy learning. All applications should be submitted to the nominating entity, the National Commission for UNESCO in our country, in the country of the program, or an NGO is in an official partnership with UNESCO, who are encouraged to communicate the nominated individual, institution, and organization to UNESCO. And usually, the deadline for candidate to submit application to nominating entity is in June 6, 2022, Paris time. Deadline for nominating entity to submit their nomination to UNESCO, June 20th, 2022, midnight Paris time. 2022 UNESCO International Literacy Prize rewards 6 initiatives promoting inclusion. On the occasion of International Literacy Day on 8 September 2022, UNESCO has selected 6 outstanding literacy programs from Brazil, India, Malaysia, South Africa, United Arab Emirates, and United Kingdom as laureates of its International Literacy Prize based on the recommendation of an international jury. Quotes, literacy is an essential right. Information literacy is an opportunity to access and accelerate progress in this field. I congratulate the 6 winners of our prize. They are examples of successful action, sources of inspiration that UNESCO will promote on a large scale. This quote by Audrey Azoulay, UNESCO Director General. The award was presented during an international conference in Abidjan, Côte d'Ivoire, West Africa on 8 and 9 September 2022 under the theme of Transforming Literacy Spaces, a special session focusing on the effort that transform literacy spaces was held with the laureate on the 9th September 2022. The UNESCO King Sejong Literacy Prize Laureate 2022 as follows: Native Scientist Program of Native Scientists United Kingdom, Mother Tongue-based Multilingual Education Program in Kalinga Institute of Social Science, India,
Madrasah Arabic Lesson Program of Madrasah United Arab Emirates. As for the UNESCO Confucius Prize for Literacy Laureate 2022, Accessible Literature Program of Institute include Brazil, People Accessible Network for Digital Empowerment and Inclusivity Program of Sarawak State Library, Malaysia, School Readiness Through Community Participation Program of the Moteno Institute of Language and Literacy, South Africa. As our chairman, Yang Berbahagia Tan Sri Dato' Amar Dr. Hamid Bogor used to say, impossible is just an opinion, but with proper implementation of ICT, we can make it possible. We are very much appreciative of this international recognition that we will further expand this program to benefit more people in Sarawak. We are looking forward to share our experience with other parties who are interested to learn more about our program. Ladies and gentlemen, that's the end of my presentation today. With that, I wish to all of you a successful Sarawak Annual Librarian Colloquium 2022. Thank you for your attention. What more can I say? Outstanding. Without further ado, I hand over the session to the moderator, librarian and head of Information Service Division of Pustaka Negeri Sarawak. Please welcome once again Mr. Edison Rickett. Thank you so much, Ms. Nova Izan. And welcome back to day 2 of Sarawak Annual Librarian Colloquium 2022. And today, like yesterday, we have a panelist or speakers who have been sharing their experience in the topic of in their respective field. So we'd like to call upon Mr. Brony Lawrence Nawe, Encik Faiz Syafiq Muhammad Ali, Puan Rozana Octavia Raymond Umpu, and Cikgu Ermania Mauzi to the Zoom for the Q&A session. Such an insightful presentation today, and I would like to congratulate all the speakers today for sharing their respective topics, paper. And before that, I'd like to take this opportunity to thank our main sponsor, Emerald Publishing, for
sponsoring our event this year. And we'd like to proceed with the first question. May I ask Encik Faiz, Syafiq Muhammad Ali from UKM, UKM, Perpustakaan UKM. Encik Faiz, Yes, saya. ada satu soalan untuk Encik Faiz. Perpustakaan UKM telah melaksanakan pelbagai perkhidmatan dan webinar secara dalam talian semasa pandemik COVID-19 ya. Apakah cabaran utama perpustakaan dalam mengendalikan perkhidmatan dan webinar secara dalam talian ini, Encik Faiz? Okey, terima kasih kepada Encik Disen sebagai moderator kita pada pagi ini. Okey, untuk cabaran, berkaitan dengan cabaran ini, jika kita melihat kepada perkataan cabaran tersebut sendiri, kita boleh pecahkan kepada 3, iaitu cabar dan ran. Okey, untuk yang pertama ini adalah cabaran masa yang dihadapi, cabaran masa lah yang kita hadapi oleh perpustakaan. Okey, dalam tempoh masa yang singkat kerana pandemik ini telah melanda negara kita secara mengejut, jadi kita tiada masa preparation dan sebagainya kan. Jadi dalam tempoh masa yang singkat itu kita perlu pelajari dan juga explore pelbagai aplikasi-aplikasi secara atas talian bagi kita mengendalikan program webinar, Zoom, meeting dan sebagainya secara atas talian tu. Jadi dalam masa yang singkat kita perlu pelajari dan juga perlu mengendalikan program tersebut. Okey, untuk bar adalah barangan keperluan ICT. Jika kita lihat kerana kita tiada preparation kepada keperluan ICT, jadi bila pandemik ini melanda negara, semua perlu berkhidmat secara di rumah. Jadi barangan keperluan ICT untuk kita mengendalikan program tersebut tu, kita tiada kelengkapan tersebut. Tapi terima kasih kepada pengurusan perpustakaan UKM kerana mereka proaktif dengan membeli barangan keperluan ICT bagi kita mengendalikan program-program tersebut bagi memastikan pelanggan kita mendapat perkhidmatan yang terbaik. Dan ran yang terakhir itu adalah rangkaian. Okey, rangkaian ini saya rasa semua perpustakaan di Malaysia ini menghadapi masalah yang sama, iaitu rangkaian yang internet. Kerana jika kita menawarkan perkhidmatan ICT yang terbaik pun kepada mereka, jika tiada rangkaian internet yang terbaik juga, semua akan menghadapi masalah yang sama. Jadi rangkaian internet ini merupakan salah satu masalah cabaran utama lah yang dihadapi oleh kami. Itu untuk saya cabaran yang kami hadapi semasa mengendalikan webinar secara atas talian ini. Ya. Cabaran kita lebih kurang sama ya, Encik Faiz. Ya, betul. Semasa pandemik ni, semua apa yang Encik Faiz dah utarakan, kita juga mengalami situasi dan juga cabaran yang sama dalam menghadapi pandemik dan juga lockdown. Ya, masa awal-awal tersebut itu kan. Ya. Okay, thank you for terima kasih dengan jawapan tersebut. Seterusnya saya would like to call upon Mr. Brownie Lawrence Nawi of Pustaka Negeri Sarawak. Yeah, Eddie, morning. Yeah, Mr. Brownie, I'm wondering what is your strategy in increasing the capture of knowledge in Pustakapedia, Mr. Brownie? Okay, what we currently do is that we organize what we call knowledge management retreat, where we invite experienced staff or subject expert to a location. Most of the time it's a hotel. Then we do a 2-day session for them to record down whatever tacit knowledge that they have into into a document, and then post them into Pustakapedia. So normally this is what we do lah. So we organize several knowledge management sessions. Most of the time it's about at least one session per quarter, and each quarter in each session we invite about 20 to 25 participants. So from that session alone, we can easily generate about 20 to 25 knowledge article or knowledge asset in Pustakapedia. That is our current strategy. And I think it's working well. Yeah.
Yeah. Thank you. It's really increasing and also really make more input from our colleague and our staff, our officer in Pustaka, yeah? Yes, that's right. Thank you. Okay, now we move on to Cikgu Erman Ngah bin Mauzi from SMK Agama Miri. Cikgu Erman, boleh saya tahu apakah hala tuju PSS selepas ini? Okay, terima kasih Encik Edison. Okay. Ya. Jadi untuk hala tuju PSS kami selepas ini sebagaimana yang telah diterangkan ataupun telah disampaikan oleh pengetua sebentar tadilah, kita kembali berfokus kepada kita punya klien utama iaitu pelajar itu sendiri. Dan apabila kita fokus kepada pelajar ni, kita fokuskan pada kemenjadian murid-murid dalam pelbagai platform lah. Okay, kerana kejayaan itu perlu diiringi dengan tugas-tugas seterusnya lah, iaitu untuk menjadikan pelajar itu berjaya dalam segenap bidang, okay, terutamanya dalam hal ehwal murid dan co-curriculum. Okay, sebagai contoh, selepas pandemik ini kita lihat banyak pertandingan secara online yang diadakan. Waimah pertandingan di bawah Kementerian Pendidikan Malaysia sendiri pun terpaksa dilakukan secara dalam talian. Jadi kita kali ini akan fokuskan kepada penyertaan dalam program-program, peningkatan kemahiran dan penglibatan dalam pertandingan-pertandingan co-curriculum dan akademik seperti pengucapan awam, forum bahas pidato dan pantun lah contohnya, kerana PSS merupakan satu pusat ataupun sumber maklumat untuk pelajar ini memperoleh pengetahuan sebelum mereka boleh dihantar untuk bertanding lah. Jadi skill-skill ini dapat membentuk karakter dan keyakinan dalam diri murid-murid sesuai dengan keperluan kita semasa hari inilah. Okay. Dan kita juga fahami sekolah ini sebenarnya sebagai wadah untuk melahirkan murid-murid berpengetahuan. Namun sejauh manalah selepas pasca PKP ini, kita lihat keberkesanannya untuk melahirkan murid yang berpengetahuan pada masa yang sama mempunyai karakter yang bersesuaian dengan apa yang kita mahukan, seperti yakin, berani, menyampaikan, menyebarkan pengetahuan, okay, berkarisma dan mempunyai bakat yang diperlukan untuk pembangunan negara. Okay, jadi pada masa yang sama, kami juga sedang fokus untuk membangunkan studio TV PSS lah. Sebagaimana matlamatnya adalah untuk mengadakan webinar, perkongsian-perkongsian yang melibatkan pelajar dan pada masa yang sama nak mendedahkan murid-murid kepada pengetahuan asas kewartawanan dan berita. Kerana kita sedar pengetahuan juga dapat diperoleh menerusi kajian isu semasa dan latihan komunikasi, juga pengurusan studio dan video editing jugalah. Jadi kita tidak mahu murid-murid kita asing dengan perkembangan semasa, pada masa yang sama melatih mereka skill-skill yang perlu untuk kerjaya mereka kelak. Jadi itu adalah fokus untuk aktiviti pusat sumber pasca COVID inilah terutamanya. Okay, itu sahaja daripada kami. Ya, sangat menarik ya Cikgu Erman. Ya. Ada tak perancangan untuk mengembangkan lagi PSS ni di sekolah-sekolah yang lain, di mana sekolah-sekolah lain juga dapat emulate program PSS ini, kalau boleh, sekolah-sekolah di seluruh negeri Sarawak. Okey, setakat ini antara yang kita bukalah jalinan dan jaringan dengan sekolah-sekolah lain terutamanya di sekitar negeri Sarawak ni, kita buka mereka untuk adakan lawatan dahulu ke PSS kami lah. Sebab selepas pertandingan hari itu memang kita menjadi penanda aras utamalah. Okey, Johan di peringkat kebangsaan untuk pertandingan pusat sumber itu, kita jadi penanda aras. Dan apa yang kami boleh lakukan dalam tempoh ini ialah persediaan untuk berkongsi apa yang kami ada dengan PSS di negeri Sarawak khususnya, dan kerana kita lebih dekatlah untuk berjumpa dengan mereka dan mereka pun terutamanya Miri sendirilah yang banyak datang ke sekolah untuk mewujudkan jaringan dan jalinan, perkongsian program dan aktiviti, dan kami sendiri pun sebenarnya guru perpustakaan dan media ini ada dikumpulkan di bawah satu kumpulan untuk berkongsi sesama guru perpustakaan itu sendiri di bawah pejabat pendidikan daerah Miri. Jadi memang setiap hari kami ada berkongsi program, aktiviti dan berkongsi apa-apalah yang kami lakukan di sinilah. Sebagai contoh apa yang saya kongsikan tadi juga, itu juga antara yang kami kongsikan bersama-sama dengan guru lain. Dan sebenarnya di sekolah kami memang ada kelebihannya juga, dan di Miri ini sendiri saya fokuskan di sinilah. So ada sekolah-sekolah yang sememangnya
mempunyai kelebihan mereka masing-masing dan kami juga berkongsi ataupun datang ke sekolah mereka untuk mendapatkan knowledge tersebut. Dan bukan sahaja benda ni berlaku di sekitar Miri dan Sarawak, malah di Semenanjung juga ada yang sudah mula melawat kami di sinilah untuk mewujudkan jaringan dan jalinan itu. Okey. Sangat bagus inisiatif tersebut sebab sekarang pelajar-pelajar amat hala tuju dan juga approach sekarang ialah immersive learning. Ya, betul. Seterusnya saya menjemput Puan Rozana Octavia Raymond Umpu. Ya, Cik Listen. Ya, Puan Rozana, apakah perancangan Pustaka Negeri Sarawak ya dalam mengembangkan dan menambah baik perkhidmatan book bag ini? Okay, currently ni kita dalam progress lah untuk menambah baik aplikasi Angkasa 1 app. Jadi kalau kita tengok sekarang lah, perkhidmatan book bag ni kita guna correspondence menggunakan WhatsApp. Jadi pada masa akan datang kita akan dapatlah fully menggunakan Angkasa 1 app terus daripada permohonan sehinggalah kepada retrieval dan juga kepada delivery service tu kita guna Angkasa 1 app secara fully lah. And then ini hopefully kita dapat realisasikan secepat mungkin. And then next ialah mungkin in the future kita boleh consider to expand dia punya kita punya delivery location tu daripada 20 km limit, mungkin kita boleh expand dia lebih jauh lagi lah, so that kita punya pengguna dapat mendapat faedah lah daripada perkhidmatan book bag service ni. Jadi yang satu lagi, sekarang kita dalam progress lah untuk memastikan semua koleksi yang terdapat di Pustaka Negeri Sarawak to be fully RFID tag lah, dan sekarang kita dalam proses dan with this kita akan dapatlah untuk locate kita punya buku. Jadi ini akan menyenangkan kita punya staff untuk retrieve bahan-bahan tersebut, dan jadi proses untuk peminjaman dan juga delivery service ni dia akan jadi lebih cepatlah dan mendapati masa. Amat bagus ya. So kita looking forward dengan aplikasi book bag yang akan diberi perkhidmatannya kepada kita punya pengguna-pengguna di Sarawak ini. Ya, tambahan jugalah kalau saya kira nak promosi jugalah Angkasa 1 app ni. Sebab kalau sekarang buat masa sekarang, dari mula-mula dulu kita dapat search buku menggunakan Angkasa 1 app, just download Angkasa 1 app. Lepas tu kita moving forward, kita dapat renew buku, lepas tu kita dapat check dan berapa denda yang kita ada, dan ada yang the latest sekarang kita dapat membuat self check out menggunakan Angkasa 1 app lah. So kita dapat just scan and kita dapat check out buku tersebut. So nanti dengan adanya penambahbaikan, itulah seperti yang saya katakan tadi, kita will be able lah untuk fully menggunakan Angkasa 1 app untuk kerja book bag delivery. Thank you. So saya ada soalan untuk saya daripada online community. Mereka tanya ni pasal could you elaborate further Pustaka Negeri Sarawak involvement in digital economy strategy in Sarawak? Okay. We realized that among all the digital initiative being launched by the state government through its agency, there's still a gaps between those are digital literates and those who are illiterate. So Sarawak State Library was entrusted to ensure inclusivity of all the people, especially those in the rural area. So thus we come up with the program People Accessible Network for Digital Empowerment and Inclusivity, or in the short form PANDE. If you in Malay language, PANDE means smart. Yeah. So we are very into this even before the digital economy. Even the inception of Pustaka Negeri Sarawak in 2000, we actually have been going to community rural area on
train and also give training and also classes, digital classes as early in year 2000. We have been doing that. But now with the digital economy, with the digital initiative by the government like Book Bear, Sarawak Pay Global, and even online services been offered to the people, to the community. We are being entrusted under the digital economy cluster, which is under the digital inclusivity. So Pustaka have been submitting. I want to share with the people, the participant today, that Pustaka has been submitting the UNESCO International Literacy Prize since 2019. And every year from 2019 up to 2022, we have been submitting through UNESCO Commission in Malaysia. Once Commission in Malaysia endorse and recommend, then they will recommend our submission to UNESCO in Paris. So it's I would say it's a very grueling process, whereby every project or every program that we are doing in not only in the library and also in other community, it has to be structured. It has to be containing impact study, result, impact to the community. What are the our collaboration like SDG, our collaboration through SDG 17 and SDG 4, how we can inculcate literacy to the community who are not been reached out. Therefore, with support from our management and also consistent submission, and also this year the theme of the UNESCO Literacy Prize is transforming digital literacy spaces. So it is in line with our approach and our platform. We are conducting the program through the e-learning platform, and also we have a digital community center to reach out our community throughout Sarawak, apart from the YouTube, Zoom Meet, and also other spaces that really transform the way we deliver the literacy program and also activity workshop from physical to online, and also other platform that other venue that we able to reach out and also engage our community throughout Sarawak. Okay, so I move on again back to Encik Faiz Syafiq from UKM. Perpustakaan UKM, Encik Faiz, telah I tengok from your presentation tadi telah membangunkan garis panduan, ya, perkhidmatan dan kemudahan perpustakaan UKM semasa pandemik COVID-19 yang digunakan bagi memastikan perkhidmatan dan kemudahan perpustakaan dapat dilaksanakan mengikut prosedur operasi standard SOP yang ditetapkan. Adakah jawatan kuasa khas yang terlibat, dan apakah sumber rujukan dalam membangunkan garis panduan ini, Cik Faiz? Okey, terima kasih Cik Diesel. Okey, seperti yang kita maklumlah, selepas pandemik melanda negara tersebut, negara kita ni, jika kita lihat di pihak kerajaan sendiri pun, mereka telah mewujudkan satu jawatan kuasa khas untuk membendung pandemik COVID-19 ini kan. Jadi di pihak perpustakaan juga, kami juga mempunyai satu jawatan kuasa khas yang diketuai oleh ketua bahagian, ketua cabang dan juga ketua unit. Mereka mengetuai jawatan kuasa ini. Mereka yang membangunkan garis panduan khusus bagi perkhidmatan di perpustakaan.
Jadi setiap perkhidmatan sebelum kita tawarkan perkhidmatan tersebut kepada pelanggan, jawatankuasa ini akan melihat dahulu SOP yang kita telah dibentangkan, bagaimana untuk kita menjalankan perkhidmatan tersebut. Mereka akan memastikan semua perkhidmatan yang kita tawarkan itu memenuhi SOP yang telah ditetapkan oleh KKM dan juga Jawatankuasa Pandemik COVID-19 UKM. Maksudnya kami di sini setiap garis panduan yang kita buat itu, ini kita akan rujuk kepada garis panduan umum yang telah dikeluarkan oleh UKM. Jadi di peringkat UKM kita ada satu jawatankuasa khusus. Kemudian di peringkat perpustakaan kita ada satu jawatankuasa khas lah. Jadi setiap sebelum cabang ataupun unit-unit menjalankan perkhidmatan tersebut, mereka perlu membentangkan dahulu kepada jawatankuasa tersebut bagi mendapatkan kelulusan dahulu kita supaya kita dapat mematuhi SOP yang ditetapkan oleh UKM dan juga KKM lah, untuk kita tak naklah perpustakaan ini menjadi satu tempat penyebaran virus COVID-19 ini. Itu saja. Ya, Encik Faiz, jawatankuasa ni adakah jawatankuasa ni bermesyuarat melalui Zoom atau fizikal masa you mewujudkan SOP ni? Okey, sepanjang tempoh COVID-19 ini memang kebanyakan hampir 99% mesyuarat dijalankan secara atas talian lah. Jadi kita hanya membenarkan kaki tangan hadir secara fizikal ke perpustakaan berdasarkan tugas-tugas khas yang telah diluluskan dahulu. Jadi hanya tugas-tugas tertentu sahaja yang telah dapat kebenaran boleh hadir ke perpustakaan. Yang lain semua bertugas daripada rumah. Okay, alright. Okay, soalan seterusnya kita call upon Mr. Brony Lawrence now way back. Mr. Brony, what is the usage rate like of Pustakapedia? Right. Thank you, Eddie, for the question. Okay. Based on our past year's record, the usage is like it can hit as high as 80 usage in a month. Sometimes we reach 80, sometimes over 80, and then suddenly the next month it dropped to about below 10. So the usage is fluctuating from month to month. But I can say the usage rate on average is about 20 to 25, access to the knowledge base per month. It's about 20 to 25. Yeah, but it can go as far as more than 80. Yeah, thank you. Yeah, that is really impressive, Mr. Brownie, because it really help our staff to share and also to access the information shared throughout the organization. It's really serve the purpose of knowledge sharing and also knowledge management. Yeah, that's right. Yeah. Now we move on back to Cikgu Erman Ngah from SMK Agama Miri. Cikgu, bagaimana kejayaan PSS ni memberi impak kejayaan akademik sekolah? Okay, terima kasih atas soalan yang dikemukakan. Jadi kita mengiringi kembali kejayaan yang telah dicapai. Sebenarnya apa standard yang telah ditetapkan oleh bahagian sektor pendidikan untuk kami menyertai pertandingan itu, sebenarnya dia seiring dengan kejayaan akademik ataupun kejayaan di pembelajaran pelajar di sekolah lah. Okay. Jadi apabila murid ini diberikan peluang untuk mengakses pelbagai sumber pendidikan, sama ada secara dalam talian atau bercetak yang kami sediakan kemudahannya di sini, semestinya murid perlu mempunyai kemahiran untuk mencari maklumat dan akhirnya mereka memperoleh maklumat yang diperlukan. Dan apabila mereka mempunyai akses ini, sedikit sebanyak membantu dalam perkembangan pengetahuan dan memenuhi keperluan mereka dalam sesi PDP ataupun sesi pengajaran dan pembelajaran lah. Begitu juga kepada guru. Okay, mereka dapat memanfaatkan bahan pusat sumber dan menggunakan di dalam kelas.
Jadi di samping itu juga PSS juga merangkaikan pelbagai perkhidmatan seperti buku rujukan, akses maklumat dalam talian, televisyen dan sudut perbincangan untuk murid-murid memanfaatkan ruang tersebut pada masa terluang. Dan selain itu, program-program akademik di sekolah juga disokong oleh pusat sumber kerana kami juga ingin membantulah dalam memangkin kecemerlangan akademik semasa COVID ataupun pasca COVID ini. Jadi kita sentiasa memberi sumbangan lah dalam bentuk hadiah untuk galakkan kepada pelajar lah, terutamanya dalam akademik, tenaga kerja dan bimbingan dokumentasi, bagi memudahkan jawatan kuasa akademik di sekolah untuk mengendalikan program-program kecemerlangan akademik, dibantu dengan kemudahan-kemudahan yang kami sediakan di sekolah. Itu sahaja. Ya, amat bagus ya sekali ya cikgu. Really memberi manfaat kepada kejayaan akademik sekolah-sekolah cikgu. So kita balik kepada Puan Rozana, ya. Puan Rozana, selain pada isu yang dinyatakan sebenarnya tadi, ya, apakah lagi lain-lain cabaran yang dihadapi oleh dalam mengendalikan perkhidmatan buku ini, Puan? Okay, thank you Encik Edison. Selain daripada apa yang saya nyatakan dalam presentation saya tadi, ada beberapa cabaran lah yang saya dapat kena pasti. Salah satunya adalah masalah. Jadi kita sebagai service provider kepada perkhidmatan book bear ni, masa merupakan satu, saya katakan sebagai cabaran lah. Sebab in order to kita beri perkhidmatan book bear ataupun kita hantar buku kepada pengguna, kita must keep in time ataupun kita perlu menepati masalah. Jadi sebab masa ni merupakan salah satu the main reason yang menarik pengguna kita untuk menggunakan perkhidmatan book bear service ni. Sebab kita perlu convenient lah. Jadi dalam convenient ni, dalam kita mencapai convenient ini, kita mestilah available dan juga on time. Jadi untuk itu kita perlu retrieve buku-buku yang dimohon ataupun diminta oleh pengguna secepat mungkin, dan once we receive dia punya request, kita juga perlu pastikan bahawa rider kita hantar buku tersebut on time dan menepati masalah dia mesti hantar dalam. Kalau dia request hari ini, sepatutnya rider tu kita retrieve dan kita hantar kepada pengguna dalam hari ini juga. That is supposed to be lah. And then yang kedua ialah lokasi kepada bahan tersebut. Jadi ada beberapa situasi lah, ada satu situasi yang macam di mana contohlah kalau request itu daripada pengguna di Kuching, kita terima dekat Pustaka Kuching, tapi buku tersebut terdapat di Pustaka Miri. Jadi ini memang akan melambatkan proses penghantaran buku tersebut sebab kita perlu menggunakan interlibrary loan service. Jadi what we have to do, kita terpaksa inform kita punya user lah, yang order diorang ni mungkin take a little bit of time untuk dihantar. Okay, so once buku tu sampai, kita akan hantar teruslah kepada book bear service, menggunakan book bear service. And then satu lagi dari segi promotion lah. Promotion ni pun saya boleh katakan sebagai salah satu challenge sebab memang kita memang ada buat promosi menggunakan kita punya social media, kita kita punya poster berkenaan dengan book bear dalam kita punya FB page, kita ada Instagram juga, dan kita ada buat promosi juga menggunakan kita punya YouTube channel. But the main issue here is berapa ramai pengguna ataupun berapa ramai orang di luar sana yang reach kita punya promotion. Jadi sebab no matter how kita rasa yang kita gigih untuk promosi kita punya service ni, there will always macam ada orang lah dia akan tanya, kenapa kita tak tahu pun servis ni? Kenapa kita tak aware pun? Itu salah. Memang saya rasa dekat mana-mana pun mungkin memang ada persoalan-persoalan ini daripada orang ramai. Jadi selain daripada kita gunakan social platform, social media, sebab
kita memang maklumlah macam kita punya pengguna ataupun orang ramai di luar sana, dia ada cara-cara dia sendiri untuk mencari maklumat ataupun untuk membuatkan mereka aware. So mungkin kita can look into, kita jangan pandang rendah lah untuk dengan conventional promotion jugalah. Contohnya macam hebahan radio, mungkin kita boleh consider juga kita buat Pustaka ke, kita buat Pustaka yang kita biasa tengok kan kalau dekat bas dia ada iklan-iklan dia kan, di jalan sini kita dapat tengok, oh okey, Pustaka Negeri Sarawak ada book based service. Itu contohlah. Ataupun kita boleh letakkan logo book bag dekat kita punya merchandise, such as scar sticker ataupun lain-lain merchandise lah. Ini mungkin boleh membantu untuk kita reach lebih banyak pengguna dan orang ramai di luar sana. Bukan setakat dia kenal ataupun dia tahu berkenaan dengan book bag delivery, tapi mungkin boleh menarik minat mereka untuk menjadi ahli kepada Pustaka Negeri Sarawak. Itu saja Encik Edison. Ya, sangat memberangsangkan ya. Feedback dan juga daripada kita punya masyarakat komuniti tentang perkhidmatan ini ya. Macam dulu bila diintroduce Grab, Food Panda, kita masih lagi masih belum pastikan, tapi sekarang Grab, Food Panda dah jadi satu norm dalam kita punya aplikasi yang kita biasa guna. It's part of our daily life now. Ya, saya ada juga soalan untuk diri saya sendiri daripada komuniti online. What are the mereka tanya pasal what are the prize that we win, you know, and also the benefit of joining this, participating this UNESCO literacy prize. As I mentioned earlier, there are two prizes under UNESCO. The first one will be the UNESCO King Sejong Literacy prize ni disponsor by kerajaan Korea, di mana pemenang untuk King Sejong Literacy Prize adalah termasuk medal dia dalam bentuk medal silver, dan juga diploma dan juga wang tunai US dollar 20,000. Okay, dan keduanya UNESCO Confucius Literacy Prize yang ditaja oleh kerajaan Republik China, ya. Juga seperti yang tadi, dia ada diploma, medal dan juga wang tunai 30,000 US dollar. So they ask me what are the benefit. Okay, penyertaan UNESCO literacy ni is beyond the prize that we win, kan? Sebab as you know that UNESCO merupakan global organization. They will help and also they will promote the initiative by the country, by the winning country through a global movement. So after this, actually kita akan dijemput oleh kerajaan negeri China untuk Confucius Literacy Prize, Confucius Cultural Festival yang akan diadakan di Gufu, China pada 28 September yang akan datang. Tapi memandangkan China masih lagi tutup untuk dikunjungi, maka kita mengikuti program ini secara mayalah nanti untuk promote program-program literasi pandai ini. So saya amat menggalakkan penyertaan daripada agensi dan juga perpustakaan atau sekolah agar look out at this literacy application ni. Biasanya dia akan
bukakan aplikasi ni, penyertaan ini pada bulan April setiap tahun, and you can prepare your submission to UNESCO. Okay, ada website. You look at the UNESCO Literacy Prize website, and you can submit all your application through there. And biasanya kita perlu submit kepada UNESCO di negara masing-masing dulu. Okay, bila UNESCO negara-negara like Malaysia, kita ada UNESCO beribu pejabat di Kuala Lumpur, biasanya under Ministry of Pendidikan lah, Kementerian Pendidikan, one of the secretariat for the UNESCO in Malaysia. So mereka akan review your submission. Kalau your submission ini menepati kriteria yang telah ditetapkan oleh UNESCO, maka mereka akan recommend projek anda untuk di shortlist ke peringkat UNESCO di beribu pejabat di Paris. So saya amat menggalakkan sebab as I mentioned earlier, this UNESCO kemenangan award ni bukan setakat just nak menang saja, tapi is part of our advocacy, our advocacy in literacy to the community. So it's not only dia dilaksanakan secara di Sarawak, tapi boleh di-emulate di negara-negara yang memerlukan dan negara-negara yang kita dapat kongsikan pengalaman kita agar kita sama-sama ke mahala tuju advocacy program yang kita nak kita sampaikan kepada masyarakat. So that is my jawapan to this soalan lah. Okay. Alright. So thank you for our speaker today for your time. That is the conclusion of our day 2 Sarawak Annual Library Colloquium. Thank you for your time, Encik Brownie, Puan Rozana, Encik Faiz, Cikgu Erman, dan it's a very fruitful session, and hopefully the sharing by our distinguished speaker today can be emulated, can be used, and can be replicated to the in our organization, and also for all the community in Malaysia. So thank you, and we will continue our program tomorrow for a forum session. So look out for our program tomorrow. And before I end, again, I would like to thank you all the speaker and also our sponsor for this year event, Emerald Publishing, for sponsoring our event this year. Thank you. Over to you, Cik Nova Izan. Thank you. Bye. Thank you, Mr. Edison, for bringing us to a very productive session today. To the viewers and participants, we hope the colloquium has been nothing but a meaningful and fulfilling experience to you. But we still want to hear your feedbacks. So, help us to improve by completing the evaluation form provided via the link in the chat section. Ladies and gentlemen, thank you for staying with us until the end of day 2. We will be back for the final day of Sarawak Annual Librarians Colloquium 2022 tomorrow for a forum session with the title DCC Experience During COVID and After COVID. Take a guess on what traditional accessories I will be wearing tomorrow. I'll see you tomorrow. Signing off for now. My name is Nova Izan Abdul Jalil. Assalamualaikum and take care.
Tersergam indah megah, menjadi kebanggaan kita, bukti wawasan dicita, maklumat dan pengetahuan, penuh terhimpun harta ilmu untuk kita terloga. Pustaka Negeri Sarawak, wadah ilmu semua, bersama kita manfaatkannya. Pustaka Negeri Sarawak, berteknologi dan berusaha, berkhidmat ikhlas untuk kita. Pustaka Negeri Sarawak. Tersergam indah megah, menjadi kebanggaan kita, bukti wawasan dicita, maklumat dan pengetahuan, penuh terhimpun harta ilmu untuk kita taroga. Pustaka Negeri Sarawak, wadah ilmu untuk semua, bersama kita manfaatkannya. Pustaka Negeri Sarawak, teknologi dan berusaha, berkhidmat ikhlas untuk kita. Pustaka Negeri Sarawak. Dipenuhi aktiviti, sentiasa dikunjungi semua berbagai bilang bangsa. Pustaka Negeri Sarawak, wadah ilmu untuk semua. Pustaka Negeri Sarawak, wadah ilmu untuk semua.